Alright, so kita akan mulakan perbincangan kita tentang Gen V. 4 episod pertama siri spin-off The Boys ini dengan reaksi satu ayat. So kita mulakan dengan Hady. Aku rasa he has a banger of a reaksi satu ayat. Come on Hady, I know you thinking what I'm thinking. Say it. Apa dia? Apa benda yang kau thinking ni? Ya Allah, aku tak fikir tinggi teruk adik. Aduh. Tapi dia tak boleh lah, reaksi satu ayat dia bahaya lah untuk Gen V ni. Dia kena 18XX kan, lepas tu ada lagi 18X. Dia mana gila. Okay lah, bagi aku this dengar suara aku tak tahu pasal it's a really great spin-off. Even sometimes aku dapat rasa at a certain times it's a really much more better than The Boys itself. Walaupun siri ni dia taklah menjanjikan macam superhero ke apa kan, lebih pada remaja. And it's like macam take that all the teen drama like Riverdale ke Pretty Little Liars ke benda semua. This is how you do Gen Z punya siri yang penuh dengan orang kata social critics and lots of jabbing left side, right side semua, the lefties and righties semua. And Eric Kaki really continue benda yang dia letak daripada The Boys, ada elemen-elemen masuk dekat dalam Gen V ni, and it feels like a teen drama, and then at a certain time dia rasa macam something like a Nancy Drew punya cerita juga. It's like a murder mystery punya novel remaja yang penuh dengan cosploitation. Alright. Aku tak tahu apa yang ni fikir, aku tak tahu. Alright, seterusnya silakan Jamal. Apakah pendapat anda tentang musim pertama Gen V setakat ini, walaupun adaptasi live action ini lain 100% daripada siri komik The Boys yang asal? Aku tak follow The Boys comics, aku tak follow Gen V comics if there were any, dan aku tak pergi mana-mana, aku tak Google langsung to do any prior research. Similarly to The Boys, aku enjoy the series as is, relying on the hype of the people that I know and then whatever that's on media. So pada aku, when I was watching The Boys, the only hope that I had for it is that it was similar to, in any shape or form, to Peacemaker. Peacemaker. And it was Peacemaker. And it was. So bila aku tengok Gen V ni, after watching The Boys, aku macam, if it's more of the same, and then the early hype atau media coverage was that, then aku rasa macam, okay, cool. Aku macam okay lah, I can watch this series without macam fikir dua kali lah. So bila aku tengok benda tu, one thing I liked about it is that even though the pacing is fast, meaning dia bukan macam Asuka ataupun Endor yang macam okay, episod ni kita akan reveal. Dia punya pacing bukan macam tu. Dia macam okay, scene ni kita reveal benda ni, lepas tu scene tu dia reveal benda tu. Okay, kita bagi belajar scene 3 minit, dua karakter ni ada interaction just for character development, character growth sikit. Okay, next scene kita pick up the pace balik. So even though the pacing is very quick in that sense, a lot of the characters, in fact all the main characters are written and depicted in such a way yang tak susah untuk kau nak attach ataupun kau tak terasa invested. Kau tak rasa macam they are rushing with the character punya development, kau tak rasa apa-apa. So aku rasa benda tu adalah satu benda yang sangat-sangat best. And walaupun benda ni bukan contoh terbaik this kind of things happening, but hey, a lot of people can learn about writing very quick and stories with a lot of yang pacing laju, tapi at the same time have creators characters yang compelling enough, put in a situation yang memang diorang macam fish out of water, lepas tu how they respond to that situation is the opportunity for the character growth. So kira macam dia pandai lah. Dia macam okay, kita tak introduce Meri ni macam mana, kita tak introduce Golden Boy macam mana, tapi orang kena tahu okay, mamak ni power, mamak ni handsome. Lepas tu dalam 5 minit ni dia akan menghadap satu situasi yang macam fuck, dia tak tahu macam mana nak react, tapi that kerana dia punya reaction tu is the character growth punya moment. So
dia tak perlu exposition, dia tak perlu macam things playing out and all that. So in that sense it's great lah. And benda macam ni cakap senang tapi memang susah nak tulis. Sebab sebagai writer kau nak kena jaga banyak benda. So I really like that high octane vibe atau pace of the series lah. The characters are great. The story so far is pretty cool sebab kalau benda tu tak pelik, at least character tu punya reaction macam dia react macam ni, dia cakap macam ni. So it's always fresh. So membuatkan a very nice viewing experience lah. Every episode kalau tak ada benda jadi pun you still see something nice. Kalau ada benda jadi lagi best. So macam cool. Yes. Aku setuju dengan apa yang Jamal cakap because aku kaki yang dah pernah baca komik The Boys. Tapi for me pun watak-watak Gen V ni yang spin-off ni memang tak pernah wujud dalam komik. So it was quite interesting. Walaupun kita tak ada banyak backstory, tapi kau just kena hentam dengan scene after scene and kau macam yes, suddenly you feel for these characters, for Mary, for Andre. So it's pretty cool lah. And anyway, reaksi satu yang aku harapkan agak cakap tadi adalah tag team Coxplosion seperti yang dikatakan oleh Nadzru ini. Yes, reaksi satu ayat meletus batang pisang. Dia team Coxplosion, lepas tu dia orang tag team. Caesar pula lepas tu tag team Caesar. Dia bagi semua fair. Yang laki berapa so jatuhlah. Alright, so kita ada beberapa soalan menarik daripada penonton di rumah. Pertama, kategori The Great mengatakan reaksi aku, mana parody X-Men-nya? Itulah maksud aku dalam soalan aku tadi. Because dalam The Boys punya siri komik, Godolkin University ataupun Godolkin Institute tu merupakan satu parody kepada Charles Xavier's School of Gifted Youngsters. So unfortunately dalam adaptasi ni kita tak nampak lagi ahli-ahli G-Man ataupun Profesor Godolkin. So tak tahulah, maybe ada by season ender, kita tak tahu. Sama-sama kita nantikan. Seterusnya Nameless berkata, karakter Gen V ni ada dalam komik ke? Jawapannya tidak. Mereka semua adalah watak-watak baru. So fans The Boys comic pun dapat appreciate dan enjoy it for the first time, just like penonton yang fresh juga. Dan terakhir sekali Muhammad Hazim bertanya, kalau panelis disuntik dengan compound V, apakah power yang akan korang nak? Aku tak nak jadi macam translucent, pasal hidup dia agak sedih. Dia kena bogil everywhere bro. Aku rasa Homelander yang paling best lah. Kau pula silakan Hady. Aku nak kuasa invisibility yang boleh terbang. So dia macam translucent tapi dia boleh terbang. Gila. Tapi invisible bukan sakat invisible, tapi aku boleh buat benda lain pun invisible. So aku tak perlu nak tanggalkan baju. Itu My Hero Academia. Itu cerita lain. Cerita lain. Kalau dalam dunia jadi so bila aku ada invisible, kau boleh buat benda lain. Alah. Kalau aku ada invisibility, aku boleh terbang. Tiga power mana Haji? Alright. Siapa punya network teruk ni? Aku rasa Hady punya side. Sebelah aku okey je. Okay. Alright. Silakan. Aku rasa Hady kena log out dan login balik. Alright. Silakan Jamal. Aku punya power, aku daripada kecil aku suka the idea of flying. Tapi as I grow up and I read a lot more stuff about flying, about heroes yang flying, kau punya kulit, kau punya mata kau kena ada selaput, your hearing needs to be heightened, and then your kau punya paru-paru kena lain, sebab you will be taking air at lower atmosphere, at higher altitudes. So the kandungan oksigen sikit nipis, jadi paru-paru kau kena lain, jantung kau kena sikit. So aku macam alamak banyaknya benda nak kena fikir benda tu. Tapi walaupun aku tahu kau punya kuasa, aku tahu kau punya nama teka. The Overthinker. Boleh. Aku overthinker, lepas tu aku punya
aku punya partner the underminer. No one, I am below everyone and no one is below me. Aku macam bodoh siapa. The underminer kerja dia buat je semua benda tanpa question Tak, tu asal. So kalau aku dengan underminer, kita orang nak buat plan, confirm tak jalan plan tu. Sebab dia tunggu aku overthinker. Anyway, power yang aku nak adalah power yang macam, sebab kita nak maintain realism dalam konteks Gen V, aku nak power yang macam Forge, which is technokinesis. Power yang macam tak silap aku ada one of the kids in Heroes ada pakai, where you boleh manipulate technology. Dan kalau macam aku pegang tech, aku boleh macam buka-buka macam Rocket Raccoon dah. Aku just boleh buat benda baru. Boleh buat benda baru. Cool. Boleh buat benda baru. So aku rasa benda tu sangat cool dan sangat realistik dalam konteks Gen V ni lah. Sebab Hady pun dah pilih terbang, so aku macam kita apa lah. Tu je. Technokinesis is pretty terbang, semua orang nak invisible. Ni semua pervert yang biar nak terbang dah. Technokinesis, aku yang akan pasang kamera pada badan pervert ni. Tak guna tu lah. Aduh. Biasa aku nak terbang jauh daripada Jamal. Lol. Aku ada tracker baik. Kau terbang lah pergi mana, aku track je kau. Wow, technokinesis, kuasa mekan mantul guys. Mekan mantul betul. Baru aku boleh kawan dengan Jali. Dengan itu kita akan mula membincangkan 3 plot menarik daripada 4 episod pertama siri Gen V. Alright. So segmen pertama kita adalah tentang episod pertama, The Outsider. Dalam segmen ni aku ada 3 soalan. Soalan pertama adalah untuk Hady. Apakah pendapat anda tentang our lead in kepada dunia Godolphin University ni, watak Mary Morrow, seorang outsider within the Vault Orphanage system. Kita nampak dia jadi yatim piatu dekat the Red River Institute. Pasal masa dia mula dapat superpower dia dan masa dia mula dapat period dia, dia telah membunuh parents dia. I think that is the most craziest 5 minutes I have seen on TV this year. Dia macam, dah lah kau baru dapat period, lepas tu kau tipu. Apa lagi I gila? know that aku tahu itu bukan benda yang paling gila yang kau tengok dalam TV tahun ni setakat ni. Aku tahu. Gila? Apa dia? Gila adalah episod 4 masa Mary dengan psychic tu. Oh, yang tu lepas cerita. Lepas ni kita silakan Hady. Apakah pendapat anda tentang Mary Morrow, blood-based powers dan her sad story jadi yatim piatu bunuh parents? Silakan. This is what we call a killer period. Okay. Dan bila macam ada kadang-kadang this session memang a bit raw and a bit over the boundaries sikit, sebab the story itself is over boundaries, so aku kena over boundaries juga. Kalau dia tak selesa ke apa aku beritahu awal. Kalau ada girls ataupun macam yalah budak perempuan yang nak hit puberty, one of the thing that they're very afraid of is that my period is gonna kill me, it's lot of blood, it's gonna kill me. No, the period doesn't kill you, it kills your parent actually. So inilah cerita dia dekat dalam The Boss. Actually bila Nick kata it's a craziest 5 minutes kan yang dia experience, since The Boys season 1, season 2, season 3 sampailah Gen V, there's always a moment of 5 minutes of crazy tau. There's always that kind of scene. So aku tonton The Boys, aku tonton Gen V ni bila setiap kali aku takkan tonton dekat macam waktu-waktu anak aku tengah berjaga ke apa, tak ada tau. Aku akan tonton waktu malam ataupun kadang-kadang aku tonton dekat tablet aku semua. It's a very private moment lah bila aku tonton, sebab aku tahu akan ada punya scene macam ni. And scene tu akan muncul waktu kita paling tak expect dan waktu paling kita expect. So it comes both ways. Time kita tak expect pun dia muncul, time kita expect pun memang dia muncul. So memang tak, kita kena prepare, dan kita tak prepare pun dia akan datang juga scene macam ni. And setiap kali aku tonton The Boys ke even Gen V ni, aku macam sikit dia apa nak jadi. Nak jadi. It's like macam every moment kau akan waiting for something going to be exploded. Something yang akan meletup. So bila tengok waktu first 5 minutes scene Mary Morrow ni, aku already tahu
sebab kita tengok trailer kan, we know that she have a something like blood kinesis punya power yang boleh control blood daripada blood dia sendiri. Then lepas tu aku waiting macam something will happen ni, mesti something will happen dengan mak bapak dia ni kan. And aku tutup mata tu, aku tak nak tengok tu, aku macam sikit dah tengok je, walaupun aku tengok kat tab kan. Sekali macam what the hell. Lepas tu macam waktu dia dah sakit perut tu, aku dah rasa macam oh shit, is it gonna be like this? So that is something like aku expected. Aku macam are they going to do what are they going to do? Is it like how the first time she knows her powers? Because dia kata most of the Gen V, most of the compound V babies dapat power sejak daripada baby. Dia tak tahu dia dapat power. Bukan sebab dia tak tahu dia dapat power, bukan sebab daripada baby tu dia tak dapat power. Bukannya bila dia dah 12 years old ataupun 10 years old, waktu umur dia dah besar tu baru dia dapat power. Tak. Maybe power dia tu dah ada sejak daripada dia baby. But how often dia encounter dengan blood daripada baby? How often they encounter dengan blood? How often they going emotional towards blood? And it's a perfect time, it's a perfect premise, it's a perfect character to make a girl having that kind of power, and the first encounter of a lot of blood from a girl is through her period. I mean, what? Man, that is disgusting, but at the same time, it's a genius writing, man. Macam dekat kumpulan, aku tahu macam Gen V ni dia tak akan ikut 100% daripada komik yang memaparkan G-Man apa semua kan, the younger superhero. Tapi that's why sometimes bila aku tengok siri macam ni, aku tengok cerita-cerita yang have a great writing ni, aku selalu membayangkan kalaulah aku bersama dengan dalam writers room, I mean like that's going to be crazy, man. The writers room memang really crazy tu. Memang really macam okay, how about dia Mary Morrow boleh control blood, tapi the first dia encounter dengan dia punya power, dia realise dia punya super power adalah waktu period dia sebab dia adalah perempuan. And the fact that kau buat tu waktu zaman woke macam ni, yang very sensitive on that part, and using the black girl. So aku rasa macam that's really amazing. That's really macam something yang disgusting but still brilliant bagi aku. Brilliant. So memang kalau kita tengok mana-mana siri daripada Prime Video The Boys, Gen V and even Invincible, they all is from semua sama kan, Eric Kaki kan, even Invincible pun is it Eric Kaki? Tak, Invincible ialah Robert Kirkman jadi Robert Kirkman, the writer of the comic. Yeah, but it's the same studio, means that Prime Video yang buat. So dia tahu this superhero genre is crazy and sangat-sangat gore. So dia menggunakan the gore tu untuk hook orang tau. So all these three series have a really great opening and they have a really great ending for the first episode. Tau. Baik kau tengok The Boys first episode towards waktu kau try flashback balik lah, The Boys season 1 episode 1. The first gore scene yang kita tengok is Robin watak anak girlfriend kepada siapa the character tu, dia kena hentam dengan Adrian sampai hancur berkecai kan. Itu je scene dah gila lah. Lepas tu hujung scene tunjuk Homelander pergi shoot laser eyes dekat plane. And then Gen V season 1 episode 1, the first scene kau tunjuk the killing period scene, and then the final scene kau tunjuk the golden boy explosion scene. That's how they hook the audience. And benda tu half-half aku rasakan. Untuk half, the other half is for please the audience, maksudnya nak bagi penonton terhibur with the gorishness of the scene. And then the other half is that it's because the purpose of the writing. It's bukannya saja-saja nak buat untuk bagi orang jelek ke, bagi orang disgusted ke apa ke. So it's part of the story, it's part of the writing. So bagi aku rasakan macam there's a cool way to show how a little girl discover she have a blood power using her own period blood. What the hell, man?
Belum habis. So ya, aku suka. Alright. Jamal ada apa-apa nak tambah sebelum aku go to the next question? I like the fact that before it was official in the aku tengok episod 1 ke episod 2, before it was official that semua orang yang ada power ni semua parents yang bagi compound V masa dia kecil. Before we know all that, I love the fact that the first shot we got was the first shot of a happy family and sibling yang happy. Jadi bila dia terbunuh mak dia, it became very jarring. Jadi apa yang kita nampak adalah the horrifying reality of like, oh my god, this is what happens when some people unlock their or awaken their powers for the first time. Lepas tu parents dia mati. And then in the third episode kita nampak adik dia buka pintu betul macam adik dia kata you are a monster. So we feel so bad for her. But the moment we learn that mak bapak kau yang bagi kau compound V, at the current narrative point, kita punya emotions macam fuck weh, kita nak kesiankan, kita nak marahkan mak bapak dia tak boleh sebab mak bapak dia mati sebegitu cara kan. Tapi so kita conflicted. So as a viewer kita rasa conflicted, and then benda this conflicted feeling kita nampak sedikit dalam Meri punya karakter, dan kita nampak dia sebagai seorang remaja yang cuba balance kedua-dua benda tu. Di mana there are certain parts yang dia highly functional dengan dalam suasana sosial, dia boleh maintain, tapi bila ada benda jadi dan benda-benda yang jadi tu berkaitan dengan sifat dia atau sejarah hidup dia yang dia tak boleh handle, dia kena pergi belakang bangunan mana, lepas tu menangis seorang-seorang, lepas tu cut herself, which becomes like a habit. So then kita dapat benda tu, kita rasa tak best. So imagine, katakanlah in the next 2-3 episodes kita discover sebenarnya tak semua parents yang inject anak-anak dia dengan compound V. Ada setengah orang sebab ada pukimak-pukimak mana, dia macam kita buat eksperimen cool nak. Siapa yang makan kat kedai ni kan, every 10th kalau dia makan chili sauce batch ni, semua ada compound V. Faham tak? So katakanlah benda macam tu jadi, then it becomes like, weh gila weh. Dalam kau nak social engineering, corporate irresponsibility. Tapi yang ni parents yang ini parents so yang macam ni aku tak sure sebab aku tak pay attention sangat sama ada memang betul mak bapak dia bagi makan compound V, because dia tak reveal lagi. Tapi bila aku dah tengok up to episode 4, aku macam terfikir, okay, aku rasa mak bapak dia bagi dia compound V. Tapi kalau parents dia happy macam tu, would they be the kind of parents yang nak bagi dia anak dia compound V as opposed to Emma, roommate dia punya mak? Faham tak? Dan katakanlah mak dia memang tak bagi anak-anak dia makan compound V, then diorang jadi mangsa pergi mana-mana, kena injection ke, kena booster shot COVID ke apa benda ke yang ada compound V dalam tu. So diorang jadi mangsa keadaan yang betul-betul mangsa. So aku macam so sekarang ni sekiranya cerita ni pergi ke arah tu, then it's great lah. Sebab okay, so sekarang ni dia akan bagi kau satu situasi di mana ada setengah hero ni memang mak bapak dia nak dia orang jadi hero. Okay, dan dia berterus terang dengan anak-anak dia. Ada setengah pula anak-anak macam, fuck mak, kau bagi aku makan compound V. Tapi tiba-tiba ada juga orang yang macam, shit, aku tak pernah dah jadi hero, parents aku tak terfikir benda ni, tapi kita orang jadi hero sebab ada entah mamat mana bagi kita orang makan compound V sorok-sorok. So in the middle of all that is where you get all these characters coming together and all these kids coming around and figuring out, okay, kita nak buat macam mana ni? Kita nak lawan the system ke? Kita nak buat ni ke? Tapi power aku macam best sebenarnya, you know? So dia buat satu situasi di mana dia ambil banyak-banyak karakter, banyak-banyak background, dia letak semua karakter ni dalam satu keadaan yang membawa, that brings them together, and then they have to figure out how to solve the problem while also figuring out their conflict with regards to the problem. So this is a very classic writing story punya macam premise lah. So I'm very happy to see that it feels like The Boys, tapi at the same time macam this is its very own story yang macam memang patutlah kau grow up, kau jadi Homelander yang fucked up tu. Kalau kau kecil-kecil pun kau macam ni, yang bukan kau tak salah pun. Tapi macam kau dapat power macam roommate Meri, dia kena muntah semata-mata nak jadi kecil. Betul. Sebab mak dia bagi dia makan compound V, lepas tu dia dah tahu mak dia buat dia jadi macam tu, lepas tu dia still ada that uneasy relationship dengan mak dia, tapi still at the same time mak dia kata, you kena makan lebih hari ni, you kena jaga kalori you. Like, wait, like kau faham tak benda ni? Kau faham? So it's pretty insane. That they are able to do that lah. So aku rasa benda ni cool gila, lagi cool daripada The Boys, because The Boys is all about
a fucked up superhero world. You know, like the opposite version of Mystery Man, if you will. Yes. So ni pula the opposite version of Boku no Academia, Hero Yes. Academia. So it's the Yes. fucked up version of that. It's just really cool. Yes, aku setuju dengan Jamal because aku rasa dalam siri Gen V ni kita nampak the next generation of the Seven or the next generation of what superheroes. So kita nampak how artificial dan fake it is. Pasal diorang semua products. Semua graduan-graduan universiti ni akan jadi product vote untuk jadi siri TV, untuk jadi branding, untuk jadi hero. So I think Mary had it easy that dia terbunuh parents dia. Kalau lepas tu dia sangkut dekat sekolah jabana mana kan. Kau compare dengan dia punya housemate, mak dia macam penting ke, kau kena jadi hero. Even Andre, kau kena jadi hero. Aku rasa parents kau yang so nak kau jadi hero is more fucked up daripada kau terbunuh parents kau. You know, it's a easy situation daripada hari-hari kau kena emotional drain dengan parents macam tu lah. So, okay, soalan kedua untuk segmen ni. Untuk Jamal, apakah pendapat anda tentang Godolphin University mempunyai hanya 2 jurusan sahaja, iaitu the Lamplighter School of Crime Fighting ataupun the Crimson Countess Center for the Performing Arts. So dia sama ada kau jadi artis ataupun kau jadi superhero, menjaga keamanan. I mean, kau buat lah, patutnya macam Hogwarts ke, ada 4 sekolah, ataupun My Hero Academia ke, ada banyak-banyak jurusan, you know. At least maybe ada like The Seven, so kau ada 7 sekolah ke menurut hero-hero The Seven ke. So apa pendapat kau? Silakan. Aku rasa benda ni sangat ironi and because it's quite in your face and they're unapologetic about it, dia jadi satu ironi yang feels very very real because it is pretty much like our world lah kan. Kalau I have friends who are on the fringes of local politics, buat kerja dengan CSO atau NGOs. So diorang banyak dapat tempias ahli-ahli politik ni punya machinations behind the scenes. Diorang punya inisiatif ke projek halal ke projek haram, projek curi-curi, projek rahsia dan sebagainya, ataupun ada je inisiatif yang bagus-bagus. Diorang tolak duit dekat mana, diorang ada company media ni, company media sana, buat duit sini, buat duit sana. So like when I hang out with them, I get stories yang macam, this politician macam ni, this politician macam ni, yang macam okay, ni benda ni betul. So bila dengar cerita-cerita macam tu, dia bukan rasa surreal, tapi dia rasa macam serious lah. Like serious lah. So bila aku tengok diorang kat BFM ke kat mana-mana tu, confirm at least 30% 40% tu berlakon lah, cover line lah. Ya. So macam, tapi kita semua dah macam take it as ni tau. And then sometimes bila kita tak terfikir benda ni, bila aku tengok feed aku, lepas tu aku macam, politician ni cakap macam ni, politician cakap macam ni. Lepas tu aku macam, betul lah dia cakap. So you partake in that. Even though it's very passive, kau baca feed kau je. Tapi itu kalau kau macam take a step back dan kau fikir, kau rasa macam fucked up kak sebenarnya benda ni. Like asal kau tak just focus on kerja and all that. Now I am literally watching that in Gen V, where you ada orang-orang yang kata, okay, selamat datang ke college atau universiti superhero. Tapi superhero ni kalau kau punya hero tak power, karakter kau tak bagus, bahkan kau tak adalah gempak sangat, kau sejarah family kau, lineage kau ada masalah sikit, studies kau tak terror sangat, tak apa, kau boleh masuk jadi artis, jadi media. Kerana apa? Mungkin power kau boleh jadi macam Tech Knight, mungkin power kau boleh buat benda-benda macam ni, you know. Tetapi kalau kau menunjukkan bakat yang hebat, di mana kau menampilkan rasa tanggungjawab, nak menyelamatkan orang, keadilan, kesaksamaan, bla bla bla, whatever bullshit, kau masuklah crime fighting because that's the best way to use your powers. Tapi budak-budak tu pergi dan belajar benda tu, tapi everyone is fucking fake. Macam yang psychic tu contohnya, macam orang-orang yang macam, oh my god, check out, this is my best friend Marie, like macam, lepas tu bila dah tak record, sial lah kau, aku dah tekat gambar dengan kau je. Like they don't have a problem being that fake. So bila they manage to create this world, walaupun dalam varsity, dalam campus tu je, dan kita nampak just enough amount of interaction, dan kau rasa macam, babinya, shit, aku rasa aku tak boleh masuk sekolah ni. Kau dah start ada banyak rasa macam rimas, marah, benci, judgemental. Tapi kau tengok orang macam Marie tu macam,
okay tak apa, aku jalan je, aku kena masuk, aku kena succeed. Kalau tidak, nanti problematic untuk aku. Atau macam Emma tu, okay aku nak buat apa lagi, aku buat YouTube channel for fun, tapi sebenarnya aku tak best, tapi aku boleh cover line, aku boleh, like all this is real. And then aku rasa macam, wow, this is insane. So looking at that, lepas tu aku macam, dalam sekolah tu kau ada 2 ni je. So like, kau tak boleh buat benda lain. You know, everyone is fucking fake and you cannot think of anything else for other people to do aside from fighting crime or becoming an artist or to work in media. Lepas tu kau work in media, kau jadi tech knight. And then everyone just laps it up. Everyone just accepts it. Tak ada orang nak change the system. Dia tak ada macam, Godolphin is the best university for this. Because you don't want to go to that university or that superhero university. Macam seolah-olah this is the only university there. So aku rasa macam, what fucked up world is this in? You know? And I think that the fact that in just not even the 4th episode, in just 3 short episodes, the writers made me believe in this world. I felt that it was like, wow, this is great TV writing. Dalam filem susah nak buat benda ni sebab kau tak ada that 3 jam. Tapi this is great TV writing. Aku rasa macam, this university is fucked up sial. Lepas tu the dean yang siapa nama tu? Yang mati kena bakar tu. Brinks. Kan? Brinks ke Brink? Brink. Tu Brink lah, sebenarnya kau lah yang kapla ataupun at least the front facing guy that came up with all this bullshit. Lepas tu kau punya Dean Shetty tu bawah ada the words like, wow, how fucked up can you be? Aku rasa macam it is just stupid that they only have these two ni given the kind of fucking weird situations that they have to face. It's just that it just makes no sense. Aku rasa skill set semua orang patut lagi banyak. But the fact that everybody accepts that there's only these 2 schools or faculties. Lepas tu macam, okay, kalau aku tak boleh masuk ni, performing arts pun okay je. Like, no, it's not okay je. Like, what the hell? Just leave the fucking university. Pergi jadi vigilante, pergi belajar kat sekolah lain. Kan? Like, why do you have to stay? Kan? Aku fikir macam tu. Aku macam, babi bodoh sial. But semua orang macam, tak apa lah. Aku dapat scholar kot. So aku macam, man, this is like fucked up. And I love seeing Marie's face yang macam muka pelik dia, muka macam okay, aku kena control depan kau. Tapi bila dah belah aku macam, korang tahu tak korang sebenarnya bangang ataupun this is so bullshit. So I just love her acting. I think it's good directing also lah. Sebab dia ada muka yang macam, hi, I senyum depan kamera dan semua orang kata, okay, bagus. Lepas tu bila dia belah dia kamera, aku tak kisah muka kau macam mana, aku tak kisah kau rasa apa. And she shows that very nicely. Dia punya mata dengan dia punya dekat pipi dia punya roh. It's very nicely done. It's very nice lah. I think anyway, going back to the question, this is just fucking stupid. I can't believe everyone in the world accepts this, and I can't believe there's no mention of any other universities that can do the same but different majoring ke. Aku just rasa macam, ya Rabbi. Lepas tu the fact that this university dengan VOD, aku macam, boy, like it's a feeder school, bro. It's a feeder school. Aku macam, what? Aku lalu macam, I was expecting, okay, the School of Performing Arts, lepas tu ada TV atau macam technical ke benda-benda lah. Means dalam Performing Arts tu ada banyak lagi cabang. And then career fighting ada banyak cabang. Tapi macam tak, dia ada 2 sekolah. So maybe diorang budak-budak freshman, so kita tak tahu yang macam, dia tak masuk majoring mana-mana lagi. Macam universiti lah, kita semua budak macam aku faculty engineering, tapi banyak aja majoring kan. So mungkin kita tak tahu lagi lah majoring dia macam mana. Tapi it still feels a bit stupid sebab it could have been, okay, crime fighting could have been one. Lepas tu media could have been another. And then aku rasa mungkin anything to do with say technology ke, policy making ke, atau maksudnya macam law ke, benda yang boleh bring humanity forward. Bring, you know, correct. Tentu. So aku macam, itu pun tak ada. Aku macam tak ada science related punya feel tau. Tak ada. Dia media dengan crime fighting. Dia macam tak ada science related feel like the Goldokin school of genetic whatever. Sebab mungkin dia takut budak-budak tu kaji semua ni, sebenarnya DNA aku ada Gen V lah. Mungkin lah, aku tak tahu lah. Tapi you know, boleh je. Tapi tak ada langsung. Betul. Nampak sangat that the VOD wants to keep their heroes dumb. You know, macam kau pergilah Godokin, kau jadi artis atau kau jadi hero. Tu je, macam bodoh gila. Tapi tu, yang pandai jadi macam Tech Knight. Dia pandai tapi ya Allah kau ni ada
nanti kita Dia kalau aku tambah sikit, silakan. macam the whole Gen V and even the boys punya siri ni is like macam social commentary tentang how they want to say that where is your place in the community? Where is your place in the community? Apa yang vote cuba buatkan from the highest level of corporate punya highest corporation yang control everything tau. Say from daripada tadi kita tengok yang mak ayah bagi compound V dekat baby dorang, which is so daripada rumah dah tengok dah ditunjukkan yang mak ayah pun macam push anak-anak untuk becoming what they are not supposed to become. Dan lepas tu masuk dekat sekolah kau ada 2 jurusan saja, dan jurusan tu tak mengembangkan pun kau punya kebolehan tu dekat dalam komuniti dekat luar sana. And the fact that why they still want to be in the university, maybe because kalau kita reflect balik dekat dalam kita punya dunia reality, kalau kita pergi ke law firm, architect firm ke, pergi dekat all the multinational corporation, everything semua mesti nak lulusan Harvard, kau kena lulusan Princeton, kau kena lulusan MIT, kau kena di certain school. Padahal di certain school sometimes they set rules, diorang dah set the minds, dah set kau punya disiplin kau dekat luar nanti macam mana apa semua, which is ada certain things is good, but some certain things is like macam terlalu mengawal kau punya pendirian kau sampai kau tak boleh nak jadi diri kau sebenar. Itulah dia social commentary yang cuba disampaikan oleh the boss dekat Gen V, nak bagi tahu yang how there's a people controlling you from the higher level sampailah membawa kepada kau tak boleh nak asyik salahkan corporate level juga ke apa ke, tapi sedangkan mak ayah kau dan juga sekolah kau pun buat benda yang sama dengan kau. So that's how it is. Apa yang dia cuba tunjukkan. That's why kenapa God University ni dia tunjukkan 2 je jurusan, crime fighting dengan superhero. Padahal patut dia boleh buat satu lagi. Satu lagi untuk mediknya, ni untuk selamatkan orang. Selamatkan orang je, dia tak payah ni. Tak payah untuk nak fight crime ke apa. Jurusan ni untuk sebab kau ada kuasa blood kan. Okay, kita bagi kau dekat dalam supaya kau boleh selamatkan orang-orang yang cedera apa semua. So there's a lot of thing. Sebab kalau kita fikir, kadang-kadang kalau aku tengok dalam dunia The Boys, dalam dunia Gen V ni, aku kadang terfikir macam why diorang ni semua nak jadi superhero? Kenapa diorang tak jadi macam orang biasa je tapi boleh help the community? Macam kalau kau ada kuasa electrical, kau bantu kau penduduk kampung yang tak ada elektrik. Macam itulah kan. Tapi dia dah ceritakan how actually benda tu is control by vote sebenarnya. That's why kalau dia tak control, serius, kalau vote tak control, vote will not profit from the superhero yang dia produce. That's why lah kedua-kedua macam tu. This is like macam a deadly cycle lah in the orang kata apa hierarchy of the community in our real life and in the Boys and Gen V punya world. Aku setuju dengan Hady, and aku rasa kalau korang layan siri anime My Hero Academia, yang tu lebih realistik pasal dia ada multiple jurusan, and bukan semua orang is made to be a primary hero, you know. Macam One for All kan, macam kadang-kadang ada yang kuasa-kuasa sampah tu diorang jadi secondary hero. Even masa diorang masuk dalam satu situasi, the primary hero akan pergi selamatkan orang, tapi yang lain-lain diorang tolong bina jambatan, tolong jadi medik. So macam vote ni memang amat hangat pasal diorang force semua orang, either you become a superhero primary ataupun kau jadi media je. Kau jadi media yang berbaik. Tapi Revenant juga ada brought up satu point yang important. Bukankah ada satu lagi jurusan iaitu hero management yang Kate masuk. I think the hero management is part of crime fighting punya school, pasal Kate selalu dalam satu kelas sama dengan dia punya boyfriend juga. So unfortunately hero management is under School of Crime Fighting, which is a waste actually. Alright, so dengan itu kita ada soalan terakhir untuk segmen ni untuk semua panelis. Apakah pendapat anda tentang the shock ending bagi episod pertama di mana Golden Boy telah membunuh Professor Brink? So kita mulakan dengan Hady. Silakan Hady. Dia inilah yang aku katakan bila dia cuba nak hook penonton melalui daripada episod pertama, which is brilliant sebab the way they sell the series, they show that
the golden boy is actually one of the main character tau. Kalau kita tengok trailer pun semua kan. And then lepas tu dia highlight pula, okay, the actor is actually anak kepada Arnold pula tu. Kita macam okay, damn cool kan. Kita rasa macam maybe ni adalah main character dia. It's the same thing apa yang dalam Invincible season 1 episode 1 buat, which is menunjukkan the Guardians of the Globe yang macam the main superhero group. Suddenly tiba-tiba dekat ujung episode mati. Kena tapak, kena bunuh semua kan. And then this one Golden Boy suddenly tiba-tiba dekat ujung meletukkan diri dia sendiri. Means that the story is not just about Golden Boy or just about how to fight with Brinks punya kerakusan dekat dalam Golden State University, but it's all about to dig deep about the whole institution. Itu yang kata ada a bit murder mystery ni. And itulah dia murder mystery sebab it start with a murder, it start with suicide, open suicide macam tu, and then lepas tu start from that Andre, Kate and then Mary dan juga Jojo semua, they start their own journey to discover behind the suicide. That's really cool. Maksudnya benda tu adalah integral. Benda tu bukannya saja dibuat macam untuk bagi orang rasa macam shocking suatu shocking kosong ke, pun tak ada. Ada reason kenapa dia buat benda tu. Nice. Jamal, pada pendapat kau, adakah Gen V ni sebenarnya woke watchman ataupun woke woman? Woke man. Pasal ia bermula dengan satu kematian and then everything unravels from there. So tak, aku tak rasa dia woke lah. Aku rasa every generation is more self-aware and more self-conscious than the previous generation. Tapi benda ni dia jadi mendadak atau dirasa macam mendadak sebab the moment kita masuk alaf baru tahun 2000 tu, the internet of things, basically digital technology just sped up everything. So benda yang dulu kita makan masa 15-20 tahun, one generation to experience or to change, sekarang ni kadang-kadang 3-4 tahun je dah boleh berubah, atau budak-budak muda dah berubah dan orang-orang yang mungkin senior sikit dia nak kena ikut. Macam woke ni lah, benda-benda yang dia bising tu, kalau kau tengok sejarah, kau baca media, kau baca buku, ramai je orang dah petik benda-benda atau things yang diorang mention. Tapi that kerana media and how prevalent and how far reaching media is and how instantaneous it is, because kau pegang dalam in the palm of your hand, benda tu rasa macam asal dulu tak macam ni, sekarang tak macam ni. Tak, dulu macam ni, cuma bezanya diorang tak ada ruang dan diorang mungkin tak ada peluang. And then kalau diorang cakap pun tak guna, orang lain tak dengar sangat, orang lain tak rasa sangat, dan orang lain tak nampak. Sekarang bila dah boleh tunjuk, benda tu nampak. So we live in this world lah. So bila Gen V ni, for me is not a woke Gen V, it's just because if you are a kid macam Mary, lepas tu masa kau dapat period kau, benda macam tu jadi, dia dah bukan kira woke ke tak woke ke, engkau memang time tu kau dah kena terus jadi adult. Faham tak? Bukan sebab kau kena jadi remaja dulu, kau kena terus jadi adult. Because bukan setakat kau ada dapat hate, kau bunuh parents kau, 1, kau dapat hate, 2, adik kau jadi saksi benci kau, 3, lepas tu kau jadi yatim piatu, 4, lepas tu kau ada superpower, 5. Kau pergi zaman mana pun, kau bagilah siapa-siapa pada zaman bila-bila nak kena handle 5 benda macam ni serentak, dia tak ada masa nak fikir aku ni woke ke tak. So I wouldn't say it that way. That being said, because of how media is prevalent dalam dunia Gen V ni, a lot of the younger you get and the more media you consume and the more media you use, bila kau budak muda, bila kau kecil-kecil, you don't think about anything and anyone else but yourself. Tapi benda yang kau fikir pun bukan benda besar pun. Aku nak pergi main bola, aku nak do my hobbies, aku nak makan, you know, just the things that only you do, the only things that you can do and you get to do. So bila kau dapat kat budak-budak, agak-agak kau, bila diorang ada internet, diorang ada phone, diorang ada masa, diorang dah buat apa? Memang kalau bukan Twitter, TikTok. Kalau dulu Facebook, kalau bukan Facebook, Twitter. Lepas Twitter, IG. Lepas IG, TikTok, YouTube, across all that. So it's just that, you know, you just do something that is the fastest and the most available immediately to you. So
kebetulan pula semua benda yang 5 benda yang aku petik tadi ni adalah benda-benda yang media based. You can consume it every day. Kau terkencing, kau boleh tengok. Kau tidur, kau boleh tengok. So these kids do that and they cannot be supervised 24/7. So you get weird ideas. You get weird people talking about weird stuff and then broadcasting it to the rest of the world where nobody is going to stop you ataupun nak curate you ataupun nak tapis you. Tak ada benda tu. And then bila parents sedar yang macam we cannot control them, so what do? You control the media. You control the platform. You flood it with as much of a certain type of info or content that you want so that everybody gravitates to that. So this is the woke world that we are in lah, where you have orang yang macam Meri ataupun roommate dia Emma yang macam jangan, aku nak representation and I want to be the first black freshman to be in the top 10 or to be the top ranked. Okay, cool. But at the same time, roommate kau kena handle benda macam tu. Orang jalan kat sebelah kau, the university yang kau pergi, yang kau ada cita-cita murni nak jadi the first black freshman ni, orang lalu tepi kau, Meri, selfie jap. Hi guys, this is my best friend Meri and I. We just finished class. And then engkau sebagai Meri tu, apa benda kau belah. Kau tak defend, kau tak lawan, kau tak marah benda tu. So nampak tak? So it's like, it is not like a woke world per se. At the end of the day, the moment kau dapat kemudahan dan peluang untuk do everything you want, everything you like in the way that you do tanpa supervision, engkau akan jadi lagi teruk lah. Because there's no moderation kan. Kau akan jadi lagi teruk lah. So, kalau orang tu woke, dia terlampau woke. Kalau orang tu celaka, dia terlampau celaka. Kalau orang tu jog, dia terlampau jog. This is the world that everybody is in. The only thing that makes them different is that engkau ada power ke tak? Engkau popular ke tak? Dan benda yang membuatkan kau popular tu, benda tu bagus ke tak? Itu je. Dan kau ada backstory, kau ada rahsia ke tak? Kalau kau ada aku boleh blackmail kau. So it's like, it's not even woke. It's basically whatever you see in social media. Macam kita tengok Black Mirror, tapi kau realise benda tu, tapi benda tu jadi cool untuk kita sebab apa? Okay, bayangkan dunia ni adalah macam dunia Black Mirror, tapi semua orang ada superpower. Oh, semua orang semua tengok superhero punya cerita. So you watch it because of how cool the superhero stuff happens, but because of that, it then allows them to tell this social commentary story yang kau memang kena hadam. Dan kau boleh hadam sebab apa? Oh, dia ada superhero punya power. Benda tu yang menyenangkan kau. Which is why a lot of people love anime. Dia boleh buat cerita macam Grave of the Fireflies. Tapi ada orang macam, I'm not gonna watch a film about war, tapi dia 2D cartoon. Sure, fine. Tapi kau tulis novel, lepas tu macam tak ada visuals, tak ada apa-apa. Your writing is not the most descriptive. Lepas tu kau expect orang sanjung work ni kata bagus dan critical. Whereas somebody has another medium that can add visuals to the exact same story, so that it's not you imagining things. It's you seeing what the writer and director wants you to see, and then you form your own opinions. And kau kutuk benda tu sebab apa? Benda tu kartun. You know? So sekarang ni dia jadi lain. Dia jadi macam, nak ambil kau, real, dunia memang macam ni. So deal with it. So macam, kau dapatlah watak-watak dan cerita-cerita macam Meri ni, yang in the world jadi lagi sedih lah. Sebab kalau betul parents dia bagi dia makan V, sebab dia nak dia ada superpower, oh man, what the fuck were they thinking? Tapi kalau parents dia tak bagi dia makan V, dia termakan V sebab ada pencemaran ke apa benda ke, lagi kesian. But the fact of the matter is, Meri, kau yang kena handle benda ni. So pada aku dia dah bukan woke lah. Dia dah macam, okay, sekarang kau bayangkan this dystopian-ish reality or this like twisted reality where semua orang rasa dia ada superpower kan. Semua orang rasa dia famous kan. Dia ada 10,000 follower kat Twitter, kat X tu dia gempak kan. Okay, so sekarang kau tak ada superpower, mamanya ada superpower. Atau korang dua ada superpower kau lame, superpower dia best. So macam mana sekarang? So aku rasa benda ni macam, gila weh. Because there are times yang your superpower can raise your status as a person in society. But at the same time, superpower kau pelik macam Meri. Siapa nak rasa benda tu cool? Tapi bila dia save orang daripada mati, dia kacau peredaran darah, wow, benda tu cool. Tapi it still looks ugly kan, because it's blood. Tapi at the same time, kalau kau macam kid, like how do you even, kau kena sentuh orang. Tapi kalau kau tak atletik, kau tak berani, macam mana kau nak pergi sentuh orang jahat tu? Faham tak? Like, and then you have those sort of things. Macam komen save.
Tapi macam kau tengok Jordan Lee punya karakter. Dia boleh tukar-tukar, okay dia ada superpower sikit, tapi dia tak boleh buat benda lain. So katakanlah dia dan Kate tu macam dia nak jadi first, aku nak jadi first macam mana? Sial, power aku tak cool. So you have a perfect family, you have a perfect background, your studies bagus, kau lawa, power kau biasa je. So at the end of the day, this still public perception. And this is like a story in a world where it doesn't matter what the public perceives. It doesn't matter what they are chasing. As long as they see you as A or B, that is what you have to care about. Gila weh, aku macam wow, this is pretty insane because kita tak tengok dia macam kalau dulu in the 90s and 2000s orang nak depict this kind of world, dia mesti akan bagi macam okay, dia bagi berita punya shot, dia bagi radio punya shot, atau radio punya ni kan. Ini tak payah pun. Tak ada social media punya shot. Dia just tunjuk, okay, aku nak record kau keluar kat interview, ni Mamat ni tengah nak stream kau. Dia tengah sembang pasal kau punya streaming channel, lawan tikus, lawan hamster tu, haha lawak, tapi sebenarnya lame gila babi. Just the mere mention of this is enough to build the world in our heads. So I think that is pretty cool writing Ya, dia bukan I don't know what the word for it. Dia bukan sarcastic, tapi dia adalah, what's the word for it? No, it's kind of like sarcastic, tapi dia adalah grey. Dia bukan black or white. It's just grey. Yeah. And then in Marie's case, it's not black or white. It's just blood red. So blood red, yeah. Alright, so kita ada 6 komen menarik daripada penonton di rumah. Pertama, Nameless bertanya, Gen V ni timeline lepas season 3 The Boys ke? Jawapan dia adalah ya. Pasal ada beberapa news clipping yang kita nampak, contohnya ada kat bawah tulis Homelander tengah kena masuk court kerana telah membunuh orang di penghujung season 3 tu. And then ada juga tentang yang gaduh dekat The Seven Tower. Seven Tower sekarang ialah under construction, tapi dia kata dia tak cakap pasal gaduh-gaduh superhero, dia cakap Russians datang bom kita orang. So pandailah buat cover, and that's how you know is Gen V is after season 3 in a sense. Okay, seterusnya Bishkul bertanya, rasanya Mary boleh jadikan darah dia jadi pedang tak? Aku rasa dia punya final form adalah bukan dia boleh guna darah dia je, dia boleh guna darah orang, ya. Yes. So I can't wait for her to start, bukan saja buat benda-benda solid macam pedang, tapi start guna darah orang lain and without having to potong pun. I think tu ialah final form dia yang paling kuat lah. Blood bending. Alright. Seterusnya pada mereka yang main LOL, Vladimir. Pada pendapat panelis, anak Arnold Schwarzenegger, Golden Boy tu betul mati ke? Yes, I think Golden Boy is dead. Dia tak ada kuasa nak regenerate, nak cantum balik. Dia ada kuasa termonuklear di mana peluh dia menjadi api. So I don't think he's coming back, guys. Daging dia dari daging barbecue lah. Ada barbecue lah. Kemudian Revenant sedih. Kenapa anak Arnold Schwarzenegger mati dia jadi watak tempelan? Pasal macam siapa tu? Dia bukan plotline, dia adalah punchline. Dia adalah punchline, ya. Dia macam mana cakap, dia apa dah yang penulis Knives Out suka cakap tu, Red Herring. Ryan Johnson. Ryan Johnson suka cakap expectation kau aku subvert. Kau tengok Mamat Sasa ranking nombor 1, nama Golden Boy, dia lah hero cerita ni, lepas tu dia mati dalam episod pertama. So subvert your expectations, macam tu lah. Seterusnya Revenant menambah, komik ni ditulis oleh Garth Ennis ke? Jawapan dia yes. Siri komik The Boys daripada tahun 2005-2008 memang ditulis oleh Garth Ennis. Garth Ennis terkenal dengan komik Hellblazer, dan juga aku rasa Garth Ennis ada buat Punisher Max. So dia suka benda-benda gory, benda-benda ganas ni, benda-benda yang penuh dengan seks ni. Yes, Garth Ennis. Dan soalan terakhir daripada Nameless untuk segmen ini, watak Jordan Lee yang boleh gender swap tu pelakon lelaki ke perempuan ke CGI? Jawapan dia adalah dua pelakon. Pelakon lelaki dia nama dia Derek Liu, manakala pelakon perempuan dia bernama London Thor. Thor, that's her name. Wow. Gila banget. Alright, so aku rasa dengan itu berakhirlah segmen ini.
Dan kita akan ke plot menarik kita yang kedua. So, plot menarik kita yang kedua akan cover episod 2 dan 3, iaitu tentang fallout selepas kematian Golden Boy yang membunuh Profesor Brink. Jadi segmen ni pun ada 3 soalan. Soalan pertama adalah untuk Hady. Apakah pendapat anda tentang Andre? Kalau kau tengok dekat overlay ni, dia adalah anak kepada superhero polarity dan merupakan a second generation superhero trying to live up to his father punya ambition. You know, dah lah dia main dengan Golden Boy punya girlfriend, Kate. You know, pasal trauma member mati. Aku macam what the fuck bro. So silakan. Andre ni agak conflicted Ayah dia nak jadi superhero, dia tak kisah pun. So silakan. Ya, sebenarnya ikutkan kalau kita tengok semua karakter Gen V, the group of the group of youngsters yang main characters ni semuanya agak polarizing sebab every one of them have a very different and distinctive background. Macam kita nampak Andre dia adalah kononnya nak sambung legacy ayah dia sebagai seorang superhero. And then Jordan Lee pula dia cuba nak membuktikan diri dia memang dia adalah seorang superhero yang kuat tanpa perlukan ada apa-apa sokongan ataupun tanpa perlu macam nak dapatkan sokongan daripada orang-orang yang sekeliling dia. So dia perlu buktikan pada diri dia saja. And then lepas tu Emma pula daripada ada isu dengan ibu dia. Mary pula ada isu dengan mak ayah dia yang mati dibunuh oleh dia. Golden Boy ada isu pula dengan adik dia. So semuanya ada orang kata macam background story yang masing-masing. Cuma Andre ni dia lebih kontra lagi dengan watak Mary, sebab kalau macam Mary tu dia lebih kepada watak yang kuat tapi dia tak ada mak ayah dan susah untuk mendapatkan sokongan daripada vote, dapat sokongan daripada Brink, nak dapat sokongan daripada masyarakat kalau dia tak mendapat highlight daripada awal. Macam Andre pula kalau dia tak dapat highlight semua benda pun tak kisah, tak apa, sebab memang dia dah entitled. Dia masuk tu macam dia tinggal nak lulus jadi graduan, then dia dah boleh terus jadi superhero dah. Situ je. Dia dah orang kata dah langkah kanan dah disebabkan kabel dia sangat kuat iaitu ayah dia. And benda ni reflect jugalah dengan apa yang aku cakap tadi tentang the social commentary about how the parents want to mold their children to become what they are not supposed to be, and then pasal all the community semua tu, itu ini reflect juga dengan apa yang ada pada diri Andre. Tapi yang aku suka is that dalam cerita ni dia different sides, dia macam a different side of coins tau, antara The Boys dengan Gen V. Kalau kita tengok macam The Boys nak tunjukkan watak-watak superhero ni semuanya hanat, semuanya tak guna. Tapi yang dalam ni nak tunjukkan the younger side of superhero, which is yang belum di brainwash secara penuh oleh vote. Diorang masih ada diorang punya humanity punya side tau. Diorang masih ada lagi diorang punya kindness terhadap humanity. Cuma kadang-kadang kalau kita tengok macam kenapa Homelander jadi macam tu, kenapa this character jadi macam tu, kenapa A-Train jadi macam tu. Andre almost juga nak jadi macam tu sebab kalau kita tengok ada satu scene waktu yang dia tengah nak buat dia tengah nak buat force float the bird tu dekat someone, and then suddenly macam tiba-tiba accident tak kena dekat orang. So that incident kita bukan takat boleh tengok pada Andre, kita boleh tengok pada watak-watak superhero yang lain lah. Bila kau ada power, you tend to make mistake and then the mistake can cost life. So how you want to own that mistakes? So dari situlah dibentukkan seorang superhero, sama ada superhero tu adalah seorang superhero yang hanat ataupun tidak. Kalau macam Andre, dia punya, kalau dia tak mendapat kesedaran dari awal waktu tu, dia boleh, dia kalau dipupuk pula oleh ayah dia apa semua, dipupuk oleh Vogue semua, dia memang boleh jadi juga superhero yang hanat. Tapi disebabkan Golden Boy, kawan dia tu mati, so dia macam dapat satu kesedaran yang bagi tahu yang dia kena ada that side
of kindness juga pada diri dia yang nak membongkar apa benda yang terjadi. Tapi itu waktu sekarang kita nampak kan. Tapi kita tak tahu how sebenarnya nanti in the future, in the upcoming episode. For now kita tengok that Andre mungkin macam dia tak pedulikan apa-apa, dia just nakkan kebenaran saja. Tapi aku dapat rasakan berkemungkinan disebabkan Mary dah macam dapat spotlight, and then Jordan pun dah, orang kata apa, macam Jordan is supposed to be the number 2 after Golden Boy, so she or he supposed to be number 1 after Golden Boy mati. Then obviously kalau they want to go to the typical route ataupun macam story writing 101, Andre ada possibility untuk turn back juga, turn evil juga towards the end, sebab dia nampak macam dia ada entitlement tapi dia tak dapat. Cuma dia tak tunjuk benda tu sebab there's a one scene dekat dalam episode 2 ke episode 3 tak aku, bila Andre totally macam all out bangkang ayah dia. So one of the thing yang macam hold back Andre untuk jadi a good person is that dia tak own up lagi the mistake yang dia buat bila dia bunuh bila dia cederakan that lady daripada bar. Dan kalau macam dia tak ada that redemption, tak ada that self redeem pada diri dia, and then lepas tu bila dia nak selamatkan adik kepada Golden Boy, which is Sam, dia itu pun bukan dia yang pergi selamatkan, dia suruh Emma yang pergi selamatkan. So kita tak nampak lagi sisi superhero Andre tu, tak nampak lagi. Dia, sisi kindness dia ada, tapi dia tak betul-betul all out lagi, dia tak betul-betul tunjuk lagi dia as a true protagonist kat dalam siri ni. So dia adalah watak yang macam boleh pergi ke arah kejahatan, dia boleh pergi ke arah kebaikan juga. It's all berkait rapat dengan apa decision dia dalam upcoming episode nanti. So dekat upcoming episode macam episode 5, episode 6, kita kena tengoklah apa decision yang Andre buat. So that decision will reflect dia punya future as a character, whether he goes evil or good. Alright. Yeah, definitely. Dia macam dia puppeteer. Dia suruh Emma buat tu, dia suruh Mary buat ni. Tapi betul lah macam Hady cakap, dia tak ada remorse. Yang dia buat coin jadi bird, lepas tu boleh calar orang tu pun semata-mata untuk pusi tau. Dia nak bagi dekat awet tu, nak bagi awet tu suka. Lepas tu bila dah berdarah tu, dia macam caw kan, caw. Pasal dia lagi pentingkan dia punya image. That's how fucked up it is. And Mary yang selamatkan orang tu, yang viral tu, Mary nyaris kena buang daripada got you. Fucked up gila tu dia. Gila babi. Alright, soalan kedua adalah untuk Jamal. Apakah pendapat anda tentang Little Cricket merupakan seorang variant Ant-Man, The Wasp, Giant Man, tapi dia punya secret origins tu dia tweak sikit. Dia kena muntah untuk jadi kecil atau dia kena makan untuk jadi besar. So it's like walaupun it has nothing to do with bulimia ataupun overeating, she just needs to do that. Tapi seluruh dunia, betul ke kau bulimi ke? Macam the connotation, to her is just how she uses her powers. So apa pendapat kau tentang Emma ataupun Little Cricket? I think it's a pretty cool character design sebab kalau kita ambil contoh Ant-Man, dia jadi kecil, dia jadi besar, dia main dengan atom. Karakter lain aku tak ambil tahu sangat sebab diorang they are just a variant of Ant-Man, and if it's not technology, it's magic that allows them to shrink and to grow. And for me pula, it's not a power set yang aku macam rasa cool ataupun rasa interesting lah. But the interesting thing about this, and dia macam My Hero Academia, where their power sets are very odd. Boleh buat belon-belon yang boleh melekat, tapi benda tu tumbuh dia kepala, betul campak-campak lah, kulit dia boleh guna untuk design, untuk buat satu contraption atau gadget, stuff like that. So while this is not exactly that, because live action kan nak buat macam mana, it's not about the power itself that is interesting. It is about how she grows and how she shrinks. So quite literally, the conceptualize hero ni is, kalau mass engkau, kalau jisim kau banyak ni, bila kau nak jadi kecil, kau kena buang lah. Kau kena buang jisim. So how do you do that if you're a person? So dia boleh buat benda yang macam, okay, aku potong tangan aku cabut daging aku perah darah aku, or aku tak minum air. But
what would be a visually grotesque, disgusting idea of how you do that? Kau muntah lah. Because bila kau makan, you take in mass, and then your body processes it, and some of that mass dia jadi lemak dan your body mass and all that, and then the rest kau just yang kau tak boleh nak hadam sangat, you cerna. So the idea of her needing to puke so that she can force mass out of her body, and as a result dia punya body shrinks, is a fucking brilliant idea. Because kau nampak benda tu twisted, kau nampak benda tu hodoh, kau nampak benda tu pelik, kau nampak benda tu macam geli. But and to the point that kan ada satu part masa dia sembang dengan mak dia, dia kata sekarang ni bila dia muntah benda daripada dia punya gallbladder. So ada satu part tu. So sebab masa dia cakap tu aku terus pause, aku terus Google benda ni apa benda. So it's actually something that comes straight from your bladder or something like that. So bila macam perut dia kosong ke apa benda ke, bila dia nak kena muntah, sampai tahap badan dia muntahkan benda-benda macam tu sekali just so that she can shrink. Okay, kita tak biar cerita sama ada badan dia sakit ke, dia ada after effects ke, aku tak tahu, dia pun tak cakap. So the idea of that is just crazy. Dia macam aku boleh jadi kurus, bukan, aku boleh shrink tapi aku kena bawa keluar lemak aku. Aku boleh shrink tapi aku kena buang otot aku kena buang darah aku. It's like that tau. So and then yang comelnya pula, yang lucunya pula, dia counter benda tu dengan bila dia nak grow balik dia kena makan. So dia takkan jadi masalah sebab bila dia nak, kalau dia jadi besar ni, kau beli Jack and Jill potato chips, kau beli cookie chips semua, kau letak je seketul kat sini. InsyaAllah dia jadi besar dalam batu. Sebab apa? Sebab dia jisim kan. Dia besar ni, cookie tu besar tu. So confirm lah dia boleh fill up dan makan. So in terms of design, benda tu cool. Sebab apa? Dalam dunia Gen V yang macam serba aneh dan serba in your face ni, dan serba twisted ni, dia punya hero, kau ada hero yang sangat heroic pada kacamata halayak umum. Kau ada Homelander, kau ada Golden Boy yang nampak heroic gila, ataupun kau ada yang nampak cool macam contoh Polarity dengan anak dia Andre yang macam tak ada cacat cela kat badan, tak ada activation yang pelik-pelik. Aku dah boleh terus control metal, you know. And but on the other end of the spectrum, kau ada orang macam nak lawan, jap. Jadi benda tu dia ada satu, there's a twisted humor to that from that perspective kau rasa macam gila, geli, bodoh. That is the twisted humor side. But if you look at it from another perspective, it becomes a great storytelling point. Di mana bila dia sembang dengan mak dia, atau dia sembang dengan orang, atau bila macam roommate dia, oh this is how you shrink, that becomes an interesting conversation. Sebab macam pelik lah kalau karakter-karakter yang interact dengan dia yang dah dapat tahu, oh ini sebenarnya cara kau mengecilkan diri. Takkanlah tak ada orang yang tanya, kau tak sakit ke bila kau muntah tu? Bila kau muntah tu kau tak rasa perut kau kosong, kau tak rasa lemah ke? Faham tak? Soalan-soalan yang sangat realistik dan betul dan memang jadi pun. Kan? So then you have very interesting conversations yang boleh build character, yang boleh menambahkan satu unsur kepelikan kepada babak tu yang mungkin boleh buat kau gelak, mungkin boleh buat kau garu kepala, mungkin boleh buat kau geli. Tapi at the end of all that, walaupun dia ada kesemua benda tu, kau akan rasa benda ni still cool lah. Dia pelik tapi dia boleh kira cool lah. Dan kau boleh ada babak-babak kelakar yang macam okay, kena bagi dia chips. Sebab apa? Dia nak kena makan sebab dia nak jadi besar balik. And then bila kau dah dapat karakter yang macam tu, it's just a matter of like, so how do you play with this character? Bagaimanakah konflik watak seseorang hero yang mempunyai power yang agak cool, yang agak relevan, sebab dia ada super strength, dia boleh jadi spy dan sebagainya, tapi activation dia pelik. Kau bagi dia situasi-situasi pelik yang kau tak pernah terfikir sebab kita tak pernah ada power macam tu. Tapi kalau macam kau kecil, kau boleh buat apa? Kau boleh masuk bawah pintu. Dan kau dapat orang-orang yang macam, kau boleh jadi kecil. Boleh tak kita roman, lepas tu kau jadi kecil? Kau faham tak? Like you put. And then bila yang scene romance tu it's interesting sebab apa? It's not about the sex. Fuck it. It's about mamat tu punya ego dan dia punya need to be satisfied. Sebab dia ada small dick energy. Dan benda tu dikantoi dekat kelas teater tu. So tiba-tiba kau dapat a very interesting scene di mana mula-mula awek ni
tak acknowledge lah dia ni kawan walaupun dah berkenalan. Alah fuck, lepas tu aku masuk kelas ni, shit aku jumpa awek ni balik. Lepas tu aku jumpa mamak ni, betul lah mamak ni, dia buat kat aku macam ni. Lepas tu mamak ni datang macam as if tak ada apa-apa. Lepas tu kau macam nak sambung balik the friendship, nak tengok masih ada apa-apa lagi ke tak. Mama tu introduce girlfriend dia pula. Hi, this is my girlfriend. And then kau macam, sial lah, hidup aku dah macam ni, aku dah rasa macam ni. And in that moment of conflict, you add a new little plot, a little story where the girl yang dia takut, yang dia rasa awkward tu comes and saves her and kantoikan mamat tu. So then you have this kind of very interactions because the power set and the activation of the power ni pelik-pelik. So kita rasa pelik sebab kita dah biasa, okay dia boleh terbang. Kenapa? Sebab masa kecil-kecil bapak dia mutant, mak dia mutant, yay. You know, benda simple. Tapi benda ni macam tak ada kemudahan, tak ada benda-benda mudah macam tu. Jadi dia mencabar penulis tu untuk menulis, untuk mencipta interaksi antara watak, interaksi watak dan power yang pelik dengan situasi yang macam nampaknya macam tak boleh nak selesaikan. Tapi kalau kita apply power kau macam ni, boleh pula. So there are so many ways, so it becomes very creative. Macam My Hero Academia lah. Tapi ni cerita serius kan, ada social commentary. So I feel that is great. And on top of all that, after all that, tiba-tiba mak dia datang. Lepas tu dia dah tahu, memang mak aku bagi aku makan V, sial lah mak aku. Tapi dia tak gaduh dengan mak dia. Lepas tu mak dia pula, you dah makan ke? Kalau you dah tukar power, nanti you akan tak cukup berat badan, you kena makan. Kita rasa pelik gila kat situ. But for the character, this is a very nice character building punya moment. Di mana macam, mak dia macam seolah-olah mengambil ownership kepada tindakan dia untuk feed baby dia Gen V. Baby dia pun dah probably masa remaja dah mengamuk, dah merajuk dengan mak dia. Sekarang dia embrace je power dia tu. Last dia pun ada konflik dia. And then bila dekat party tu orang kata, I think your daughter can star in this particular reality TV show. Daughter dia, that kerana berkecamuk dengan benda yang berlaku keliling dia, belah lah mak, malas. Mak dia pula, shit. Dan kita nampak mak dia punya ni lah, sebenarnya kau pun jaga anak kau bukan sebab kau rasa bersalah. Memang kau nak jadi famous pun. Memang kau nak jadi anak kau money making machine pun. Tak guna punya mak. So kalau kau ambil mak tu pula, betul kau bandingkan dengan mak Meri, dia jadi satu benda yang best. Sebab bila kau cerita pasal Meri dengan dia je, kau boleh nampak parents dia orang. Satu mungkin, dua-dua mungkin bagi compound V, atau satu mungkin tak bagi compound V dan sebagainya. So katakanlah Mak Emma kan nama karakter ni. Kalau Mak Emma tak bagi compound V tapi dia tahu anak dia ada special power dan dia nak ambil kesempatan, lagilah mak dia fucked up sebab macam woi. Kan? So there is so many opportunities for this kind of social commentary. Dia nak meletakkan watak-watak di dalam satu suasana atau satu ruang atau satu situasi yang jarang kau akan dapat kalau satu kau tak ada superpower, dan kalau superpower kau punya activation ni pelik, tambah lagi karakter kau pelik macam psychic tu. So this is great lah. So aku rasa the appeal of this character is that, and then aku suka tindakan penulis untuk memberi dia satu kekuatan, bukan satu kekuatan, the extra bit where dia dengan Sam nama adik Golden Boy. Sam je. Yes. Sam. Dia only she can talk to Sam. Sam faham lawak dia faham lawak Sam. Dia boleh empathize dengan Sam punya ni. Dia tak rasa takut dengan Sam punya psychotic punya episodes. Dan memang nampak dia jujur. Dan aku rasa macam, this is cool. Because nanti kalau Sam jadi wildcard, Sam jadi orang yang paling kuat dalam this group of kids. Dia jadi macam Black Widow dengan Incredible Hulk, tapi yang bukan sensitized, yang bukan jadi yang bukan halal version, bukan PG-13 version, bukan version yang tak ganas. Ni version yang macam memang version pelik. Tapi you get this very nice dynamic. So aku rasa benda tu macam this is a very well-rounded character, and I think after 4 episodes, I think she has the best character punya macam base. Sebab dia power dia boleh jadi kuat, dan kita nampak how she can subdue Sam sebab dia jadi besar. Dan the cool part is masa dia buat benda tu, nobody expected that. Tak ada orang yang macam fuck, macam mana nak handle Sam ni? Jap, aku pergi ambil potato chip jap. Pelancau, boom, dia jadi besar macam tu. Bukan dia jadi besar dalam 10 minit, dia jadi besar macam dalam just a few minutes. So I think it's like really nice. It's very nicely conceived. Dan tiba-tiba kau nampak dynamic dalam group tu jadi cantik. You see Sam, lepas tu ada Emma ni jaga dia, lepas tu kau ada Kate yang sentiasa akan jadi the voice of conscience to Andre and the rest of the team. Tapi pada masa yang sama kau ada Meri dengan dynamic dia dengan Jordan Lee punya karakter tu. So everyone dia ada masing-masing punya foil yang macam, okay aku tahu kau kuat, tapi macam kau jangan ke depan sangat, kau jangan buat gila sangat, kau jangan fikir pelik-pelik sangat.
Sebab karakter ni akan mengingatkan orang tu. Tapi dia bukan ingatkan orang tu just as a sidekick macam Robin. Dia pun sebenarnya ada dia punya internal conflict. Dia pun sebenarnya ada dynamic yang pelik. Macam Jordan Lee dia nak jadi first. So that's the conflict with Marie. Marie pula tak kisah. Dia nak benda tu tapi dia tak kisah benda tu sangat kalau benda tu macam tak jujur. And then dia pula buat benda macam tak fikir panjang. Tiba-tiba dalam kelas kena interrogate. Oh sebenarnya Jordan yang lawan, bukan aku yang lawan. Macam Jordan macam bro, like agak-agak lah sebab Jordan Asian family. So then kau nampak all these nice little things yang macam kalau kau Asian mesti kau fikir banyak, mesti kau fikir orang belakang sikit. This very nice thing. So for me this Emma punya character is a great example of all this lah. Sebab Andre is your typical jock tapi yang tak bodoh sangat, penakut. Kate adalah girlfriend yang mula-mula kau ingat dia ni girlfriend yang gedi-gedi tapi sebenarnya tak. Jordan Lee memang kau nampak dia as responsible as you can possibly be. Marie pula ada orang yang ada trauma dan actively nak live that through. So tinggal dua orang ni dia jadi macam okay korang ni wildcard tapi tiba-tiba korang compliment each other. So dia it's like wow, this is a very nice composition lah of a group of kids. Dan aku rasa benda ni adalah salah satu kejayaan besar Gen V in at this point where now you see like this team, the characters are all very nicely mixed. So dan semua orang dalam 4 episod ni semua orang punya backstory dah clear. It's very clear. And semua orang share the same things. Aku rasa macam wow, this is like 4 episodes like man, like kena buat masterclass ya. It's very strong because aku rasa the whole season ada 8-10 episod. So this is just the beginning and it's already like synergy. Tapi aku tak boleh belah yang Mamat tu lah. Kotak aku besar. Lepas tu Mary tengah jawapan dia best gila. Well, it is relatively. Aku macam Bodoh gila. And itulah. I think Marie is quite a sad character. Marie bukan Emma. Marie. Sorry. Tak betul. Emma nama dia. Oh sorry, Marie is ni. Ya. Ya, pasal itulah dia malu nak cakap yang dia terpaksa muntah until yang awet YouTuber tu bagi tahu semua orang. Itu memang pukimak. Itu memang gila. Yes. Itu memang siap. Alright, so that brings us to soalan terakhir untuk segmen ni, iaitu tentang watak superhero transgender kita, Jordan Lee yang Asian parents dia nak dia jadi lelaki tapi he is bigender tau. So, apakah pendapat korang tentang Jordan Lee, the transgender superhero yang marah pasal she got demoted to number 5 lepas Golden Boy mati? It's so Asian tau. Aku nak jadi nombor 1. Sekarang Bring dah tak ada nak support aku. So aku jadi nombor 5. Tapi bila Marie, dia nak suruh Marie bagi tahu lah dalam interview, aku yang selamatkan, aku yang stop Golden Boy mengamuk. Lepas tu bila keluar dalam interview dengan Tech Night, dia marah pula. So what's that all about? Dia macam she wants to be number 1, tapi kenapa she reluctant, And pendapat korang tentang parents dia juga, Asian parents yang aku nak lelaki je. So silakan. Alright. First, kalau masa tengok watak Jordan Lee ni, kita akan rasa macam mungkin a bit annoyed dah dengan watak dia kan, sebab every time macam dia nak number one, dia asyik marah, Marie pun semua. But then bila kita tengok betul-betul watak dia ni, bila setiap kali dia berlawan dengan Golden Boy, and then dekat dalam episode 4 dia berlawan pula dengan Sam, dia memang power, dia memang kuat sebenarnya, dan memang dia deserve untuk dapat number 1 kalau apa yang dia kata tu. Sebab dia bukannya dia naik because of her family ke, bukannya sebab ada kabel besar ke apa ke, memang dia trying to prove diri dia yang tersendiri. So dan bila mula-mula aku tengok, aku pun memang a bit tenang dengan watak dia, tapi lama-lama bila dia the girl itself waktu London tour tu, watak Jordan Lee ni dia suka mencarut tau. Lepas tu macam aku sukalah bila muka comel tapi kok mencarut kan. macam rasa cute gila. Dan tak dinafikan lah, kalau ikutkan dalam banyak-banyak watak ni, Jordan Lee ni aku punya watak favourite aku dah dekat dalam Gen V ni. Ada 3 watak favourite aku, which is Jordan Lee, Emma dengan Marie. Dan
surprisingly 3 watak dia adalah female, dan aku tak rasa pun siri ni macam terlalu woman empowerment sangat ke apa ke. Even Jordan Lee pun bukanlah woman empowerment kan, dia lebih kepada transgender. It's not really transgender pun sebenarnya, sebab dia transform daripada lelaki ke perempuan. By gender. By gender, that is actually part of dia punya superpower. Kita tak pernah tahu dia sebenarnya asalnya adalah perempuan ke, dia asalnya adalah lelaki ke. Kita tak tahu dia start daripada mana dulu. Adakah dia memang dilahirkan lelaki yang suddenly boleh berubah jadi perempuan? Kita memang tak tahu. And then back again kepada apa yang Asian parents tu, that's memang orang kata again another social commentary untuk dalam siri Gen V ni, which is memang sangat relatable dengan apa yang aku cakap juga sebelum ni. And dia punya aku rasa macam it's a brilliant way to write a character lah. Bila kenapa dia bengang dengan Mary, lepas tu Mary bila Mary dah bagi tahu pun yang dia sebenarnya bertanggungjawab dalam menumpaskan Golden Boy pun dia marah juga. Means that they are burdened with benda yang dirasakan macam dia patut dapat semua entitlement tu berdasarkan usaha dia yang tersendiri. So dia nakkan orang tahu yang dia adalah orang yang memang dapat kalahkan Golden Boy tanpa perlukan Mary untuk rasa push sangat untuk cerita pasal benda tu. Sebab the situation Mary bagi tahu tu pun is situasi yang macam dalam waktu yang terpaksa. Means that bila dia di-interrogate dengan Tech Knight kan. So waktu tu bila dia bagi tahu waktu baru waktu tu dia bagi tahu yang Jordan Lee itu adalah orang yang individu yang sebenarnya mengalahkan Golden Boy. So Jordan dia rasa macam macam tak berapa nice lah benda tu, sebab kau dalam keadaan kau terpaksa kau bagi tahu, so suddenly in the end the highlight is still for you. The spotlight is still for Mary, bukannya for Jordan. Dia taklah dia kata macam dia nak ada spotlight, dia nak ada highlight ke apa ke. Dia just nak apa yang dia rasa dia deserve. Tu je. Aku dah kalahkan Golden Boy, lepas tu aku memang antara orang yang kuat, and then suddenly lepas tu kena berhadapan pula dengan parents aku, dan sebenarnya nanti orang fikir macam aku ni jadi pandai, aku ni jadi kuat semata-mata sebab parents aku yang nak, padahal sebenarnya memang aku pun nak benda tu sebenarnya. So it's very complicated sebab orang duk fikir macam dia everything yang jadi pada diri dia, everything yang dia dapat, everything yang dia entitled is not daripada dia punya effort. Tapi bila betul dia keluarkan effort dia, suddenly dia tak dapat entitlement. Of course dia bengang dengan benda tu. So that's why watak Jordan ni is a bit complicated character, and that's why watak dia memang watak favourite aku, sebab dari luaran they look like a very entitled brat, but sebenarnya daripada dalaman dia, daripada dia punya personality dia, sifat dia memang entitled benda tu. Cuma pandangan orang luar saja terhadap diri dia. That's why dia kadang-kadang macam itu dia punya macam apa metafor jugalah dengan dia punya superpower kan. Dia boleh berubah-ubah jadi perempuan, jadi lelaki sebab dia ada kecelaruan terhadap personality dia sendiri. That's why. Nice. Dan sebagai extra bonus untuk Jamal, apa pendapat kau bahawa Ashley from Vodcorp knows that Jordan yang was the one yang selamatkan keadaan by stopping Golden Boy, tapi she says Jordan Lee doesn't play well in the Bible Belt pasal she is by gender and then her powers are like that. So it's all about perception juga untuk Vod. So apa pendapat kau, silakan. This goes back to the part yang aku cakap pasal media and the world that they are in lah, di mana orang-orang keliling dia boleh menerima decision ataupun pendapat-pendapat macam tu dan tak menunjukkan dengan terang-terang perasaan mereka yang tak bersetuju atau tak suka dengan benda-benda macam tu. They have become desensitized with everything that suka hati korang lah nak buat macam mana. And that is the sadness of the world that we are watching lah. Tapi benda tu unironically sebab benda tu memang macam orang anggap benda tu normal. So kita yang sebagai menonton tu yang kita rasa macam ni. Tapi diorang yang dalam dunia tu diorang macam tak rasa apa-apa sangat pun.
ada je karakter macam Meri yang akan rasa tak best, tapi dia tak rasa apa-apa pun. So aku rasa benda tu macam betul lah. So sometimes bila kita tengok dalam hidup kita ada orang buat benda yang sama macam tu, and then kita tak berbuat apa-apa, kita tak boleh berbuat apa-apa, kita tengok je benda tu, kita rasa macam man, this is bullshit. Lepas tu bila kita minum kopi, kita isap rokok, kita boleh sembang lah. Tapi bila contohnya management tanya ke, orang tanya ni, ada orang dengar benda ni tak? Ada orang buat apa-apa tak? Nobody said anything kan? Ni macam ni lah. Ni lah, this is the situation that they want to put us in lah. And it's cool that when this was happening, it was in a public, it was in a social event. So that kind of writing is solid, is really really cool. Sebab di dalam pergaulan yang menampakkan dialog ni, yang membuatkan kita ada reaksi dan kata bodohnya, teruknya, tak berhati perut, jahatnya orang ni dan sebagainya. Tetapi benda tu berlatar belakangkan satu suasana sosial yang semua orang pun fake je. So kalau kau tengok that scene, it was very nicely set up. Because benda tu adalah daripada antara episod 3 dengan 4, di mana benda tu menjadi komentari kepada the whole story. At least the whole world up to that point. Kau ada Jordan dengan parents dia, kau ada Emma dengan parents dia, kau ada Meri kena ikut Dean Shetty, lepas tu kau ada Dean Shetty, and then kau ada, you have all this in a social situation where everybody knows that this is the game during that session. Tapi kita kat situ, kita tengok, kita buat judgmental, dan the kids, the main characters pun ada reaksi yang sama macam kita. That is what makes the show good, in a way where kita boleh relate to the characters. Because walaupun kita takkan boleh relate, macam mana perasaannya boleh jadi kecil, atau boleh terbang, atau boleh jadi Mary, boleh manipulate blood, but that situation that they are in, all the expectations, the dynamics, all this bullshit are things that we can easily relate to. So this is what I mean earlier when I said dia penulis berjaya ambil watak, dan dia berjaya create interaction, pergaulan ataupun babak-babak yang kita boleh relate. Tetapi benda yang membuatkan kita tak rasa benda tu boring is because benda ni superhero, so kita nak tengok superhero tu. Tetapi bila benda tu digubah dengan sebegitu cara, di mana superhero tu pun boleh jadi normalized, dan setengah-setengah kuasa yang ada tu pun normalized, senormal-normal, dia boleh jadi besar atau dia boleh jadi kecil. Tapi kalau nak jadi kecil, dia kena muntah dulu. Benda yang kita boleh relate. Lepas tu mak dia cakap, you nampak kurus sikit. Benda yang kita boleh relate. So that's why this show becomes very very strong. And I think that's the strength of the show lah. Alright. So dengan itu kita hanya ada satu soalan untuk segmen ni daripada Revenant yang bertanya, cakap pasal Jordan Lee ni, nak tanya power dia macam mana sebenarnya? Nampak macam lelaki more defensif dan perempuan more to duel. So jawapan tu adalah betul, kerana the male version of Jordan Lee adalah dense and indestructible. So bila dia jadi lelaki, dia kena hentak macam mana pun dia tak rasa sakit pasal dia indestructible. Manakala versi perempuan dia pula of Jordan Lee is capable of firing energy fireballs. So aku rasa kau nampak dalam fight at the end of masa dia lawan dengan Sam at the end of episode 4, kau nampak masa lelaki dia kena hentak pun tak jadi masalah. Lepas tu masa perempuan dia boleh buat fireball. So that's pretty cool. Kau ada defense and offense in two different sexes. So tadi boleh lah kiranya kalau aku ada nak dua superpower, invisibility dengan flight, tapi aku kena tukar gender lah. Kalau boleh lah. Kau kena ada satu tak, kau kena satu version kau jadi ayam, satu version ayam tak boleh terbang, satu version kau jadi burung, satu version kau jadi invisible. Kau jadi ni, kau jadi tak obo-obo boleh juga tapi leceh. Kau jadi ni apa nama gecko. Sumpah. Sumpah, yes. Alright, kita ada lagi satu soalan bonus daripada Facebook. Salih Syarif bertanya, siapakah writer Gen V ni? So untuk Gen V season 1 kita ada 19 penulis, tapi dia bagi kredit juga kepada penulis ataupun pencipta komik. So Gav Ennis dari Robertson, kemudian development oleh Evan Goldberg iaitu producer, dan Eric Kripke juga showrunner. Kemudian kau ada single episode written by, aku rasa ni macam penulis-penulis junior kot yang tak dekat IMDb gambar dia orang pun tak ada. So kau ada Chelsea Great, Lauren Greer, Craig Rosenberg,
Wei Ning Yu, Brand Engelstein, Lex Edners, Erica Rosby, Jessica Chu. So ni semua penulis-penulis baru yang sekarang mendapat experience bekerja di bawah Eric Kripke dan Ivan Goldberg. So it's kind of cool lah. Siri ni ada 19 penulis. Wow. So kebanyakan writer ni daripada Supernatural juga ke? Aku rasa the only one from Supernatural is Eric Kripke. Maybe dia ambil anak-anak didik daripada Supernatural bawa ke sini. So kalau kau nak check for sure, kau pergi dekat IMDb, kau tulis Gen V, writing credits, kau boleh tengok semua lama ni, dan kau boleh klik lah untuk each and every name. Dan daripada situ kau akan get sama ada orang pernah bekerjasama dengan Eric Kripke ke tidak di bawah Supernatural for 15 seasons. That was crazy. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke plot menarik kita yang terakhir. Alright, so plot menarik kita yang terakhir adalah tentang episod 4, The Investigation yang baru keluar hari Jumaat itu. So dalam segmen ini pun ada 3 soalan. Soalan pertama untuk Hady. Apakah pendapat anda tentang kehadiran Tech Knight, iaitu satu variant Batman campur Iron Man di dalam episod keempat? Dah lah, dia punya sexual king tu adalah dia nak main dengan mana-mana lubang yang dia nampak. Semata-mata pasal dia ada tumor, ada lubang dalam kepala dia. So dapat kau tekan. Alright. Aku rasa watak Tech Knight dekat dalam versi live action dengan versi komik ni agak lain. Sebab yalah, kalau dalam versi komik memang dia versi Batman dengan Batman and Iron Man, and dia adalah seorang yang sebenarnya lagi hanat sebab dia adalah Batman tapi versi pedophile. So kau bayangkan kalau Batman dia kan suka recruit a lots of Robins kan, dan Tech Knight kalau dia recruit dia punya Robin tu, and then dia pedophile. So there's a reason why dia recruit budak-budak. Dia yang versi komik dia suka main dengan apa-apa juga bro. The last heroic thing he did was dia toron meteor. Dia mati menyelamatkan bumi. Dia mati menyelamatkan bumi, toron meteor bro. Memang tak boleh pula. Tapi sebab versi live action ni dia tak boleh nak ikut versi comics because of the budget. Sebab versi komik dia macam watak dia armory, dia ada armor dia pakai armor dia, very tacky armor macam Iron Man, macam Hulkbuster punya style suit. Tapi yang versi live action ni aku rasa dia ada yang dia boleh ada sense of detective tu bukan dia boleh sense vein, boleh sense. Yang tak ada dalam komik. Yang tu tak ada dalam komik. Dia buat versi ni macam Sherlock Holmes dengan Batman. So dia macam boleh tengok sampai vein lah, boleh tengok berpeluh lah macam tu. Kalau tanya aku, maybe Eric Kripke ataupun the showrunner dia nak tambah sikit elemen bukan Batman tapi lebih kepada it's Batman on the detective side, and then lepas tu daripada luaran it's like macam Bruce Wayne sebab pakai suit semua kan, tapi daripada segi macam dia boleh detect orang tu menipu ke benda ke, dia ada sedikit macam Matt Murdock sikit. Dia ada sedikit macam Daredevil, sebab orang pun duk katakan Daredevil dengan Batman ni adalah lebih kurang sama lah semua kan. So dia really creative way untuk diorang gabungkan dua-dua ni, instead of dia buat Batman plus Iron Man, dia tahu dia tak boleh buat the suit apa semua, dia masukkan Batman plus Daredevil. Tapi dia punya personality yang sama is that dia mana-mana lubang dia nampak memang dia toron. So make sure Siri ni tak ada plot hole. Okay, kalau ada plot hole, he will fuck it. So basically sebenarnya ada benda yang aku nak nitpick, tapi itu terlalu macam untuk nak jadikan cerita lah kan, sebab kita tengok watak dia dalam ni memang untuk nak meletakkan semua all the young heroes ni dalam satu situasi yang tidak menyenangkan, sebab diorang tahu apa yang terjadi, bukan diorang tahu apa yang terjadi, diorang tahu cerita yang sebenar, tapi sebenarnya diorang tak nak betul-betul bagi tahu pun apa sebenarnya yang terjadi semua kan. And then
aku suka bila Tech Night ni dia cuba untuk nak meletakkan kesalahan tu pada Dean Shetty, tapi sayangnya benda tu macam inilah the part yang aku rasa aku nak nitpick sikit bila Dean Shetty suddenly tiba-tiba dia ada dia punya apa ni, what they call something yang dia boleh blackmail, dia proof lah kan, kamera tu. In a way kalau aku nak nitpick, aku kata macam senang je benda tu, kau boleh tangkap dia just record dia, entah dia kat mana-mana tu tiba kau boleh record dia dekat luar, dekat hutan kau boleh record dia semua. It's just like too convenient for the storyline. Tapi kalau dia nak justify benda ni, maybe dia boleh cakap yang Tech Night doesn't really care, it doesn't really peduli pun benda tu, dia just memang dia fuck around je. Bro, mana-mana on camera sambil jalan tengok pokok kan. Oh, okay guys, give me 5 minutes. So itu kalau dia orang nak justify lah, but the way kalau aku nak nitpick is that it's too easy. Benda tu easy. So kalau nak compare this episode 4 dengan the other 3 episode 4 ni one of the a bit weak lah the episode, sebabkan ada benda-benda macam the plot holes plot holes yang aku tak tahu lah sama ada memang saja diorang buat ke because of Tech Night ataupun ada benda yang diorang boleh justify dengan benda ni. But the part where they go to investigate Sam apa semua tu is cool. Part Tech Night apa semua tu is really cool. Tapi ada nampak a bit certain things yang agak macam half baked sikit apa yang dia sampaikan dekat dalam episode ni, especially the confusing ending. So tu aku nanti baru kita bincang lah. Ya, adalah masa Tech Night baca skrip tu banyak double meaning tau. Semua cerita pasal lubang. We will plunge into the depths of the ketawa kan. we will plunge. Macam bodoh kan. Soalan seterusnya adalah Encik Jamal. Apakah pendapat anda tentang misteri The Woods di bawah Got You and how they experiment on soups macam Sam, iaitu adik kepada Golden Boy. Also, the fact that Andre punya father polarity and the rest of the Got You admin knows about The Woods. So macam atas universiti, bawah ialah mental psych ward ke, eksperimen gelap ke, aku tak tahu. Apa pendapat kau? Silakan. I wasn't surprised lah, sebab aku tahu cerita-cerita macam ni mesti ada cili di sebalik udang, di sebalik kuah tiaw. So The Woods ni adalah the cili itulah. So I was not surprised, especially masa dia dah reveal daripada awal-awal Professor Brink tu macam dekat depan, kat dalam media, kat depan kamera, wah memang kat TV respectable apa benda semua. Tapi bila kat dalam dengan Jordan Lee, dia punya lawak bangsat. So aku cakap, mamanya macam gampang. So to have something like this yang macam orang yang ada agenda lain, ada secret society ke secret cult ke apa benda tu, it was not surprising for me lah. Benda ni dah banyak gila cerita buat. So I was not too impressed, neither did I find it nor did I find it macam cool atau sebagainya. I think it's just par for the course. Okay je. But what made it interesting was that it was not one of those, they did not focus on like sebenarnya The Woods ni kita nak buat budak-budak ni sebenarnya dia tak bazir masa dengan benda tu. Sebab if The Woods is as secretive as they are, and walaupun shot yang dia bagi kat kita semua shot Dean tu je, so Dean tu tak salah lah because it's her character punya moment. So dia tak share kepada students tu, kepada budak-budak ni apa yang The Woods tu buat. So to the kids, they should not be able to know much about The Woods, which also comes from the fact that orang-orang yang tahu pasal The Woods ni masing-masing akan tutup mulut, dia takkan cakap banyak. So I like the fact that throughout the 4 episodes, apa yang kita tahu pasal The Woods, adik Golden Boy kat situ, tu je lah, that's it. And ada scene Dean Shetty dengan doktor tengah godek-godek, that's it. Buat apa, agenda apa, matlamat apa, nak cari apa, macam mana dia recruit, macam mana dia tekan orang, zero, nada, tak ada. So I felt that and I felt that was good, sebab bila kita discover pasal The Woods tu, it will be in the scenes where budak-budak tu pecah masuk. So the first time that happened was when Emma turun nak selamatkan Sam,
Tapi kita tak tahu apa-apa. Dia cuba tahu macam, oh betul lah Sam hidup lah. And pada dia, for her character development, aku dah berani sikit. Lepas tu Andre nak berkawan dengan aku, dia nak minta tolong aku. I feel that, you know what, after getting fucked up by that big dick dude, small dick energy dude, aku macam, aku nak buat something lah. Kalau tidak, I feel like shit. Aku mendom. So dia pergi buat benda tu. And then, which is something that is quite brave for her, and it leads to her meeting Sam. So it is a great character development thing for her, and then it gives an excuse as to how Sam gets to go out. Kalau tidak, benda tu tak, plotline tu tak jalan lah. And you notice that bila Sam tu keluar, plotline tu berjalan daripada episod 2 sampai ke episod 3. So laju tau cerita ni, in that sense, laju. Oh, episod 1, Golden Boy mati, dia bisik something. Episod 2, dia bisik, Andre terus jadi, kononnya lah, nak jadi Batman. Episod 3, Andre dah cerita kat Kate kata, kau jangan buat benda bodoh, tak apa, lepas malam ni punya party kita settle. Dia hi, Emma, agak-agak engkau. So, nampak, it moves along very quickly. Tapi even that, if that were to be the case, they did not do the mistake of Emma sampai bawah tu, dia sampai kat bilik profesor yang godek-godek tu. Lepas tu dia pergi tekan-tekan komputer, alamak, inilah Secret the Woods. Alamak, ada bilik file. None of that bullshit. It's just as straightforward as aku jumpa bilik Sam, aku pecah masuk, and we get the fuck out of here. So then the mystery and the intrigue of the story is still there. The Woods punya secret tak keluar lagi because Sam doesn't really know what's going on there. Neither does Emma and everybody else. So for us, yang kita tengok macam, okay, confirm dia kena turun balik The Woods tu. Atau kalau dia tak turun balik, confirm dia nak confront Dean Shetty tu. Nampak tak? So the story progresses. So this is great writing. And when we eventually discover the secret to The Woods, it will be when these kids, they confront Dean Shetty atau that professor atau bapa Andre, and then revelation, pembongkaran. Oh my god, cliffhanger ending next episode atau season depan. Then it becomes great because kita discover sama dengan karakter budak-budak ni, dan budak-budak tu punya reaction semua kita rasa. So kita akan dapat perbincangan di mana memang patutlah Kate marah sebab apa macam ni. Kalau tak macam ni, Golden Boy tak mati. Sam pula, Sam macam ni. Lepas tu orang yang suka Jordan Lee pula, patutlah Jordan buat macam tu. Bayangkan kalau Jordan tak buat, mesti tak jadi macam ni. So there's a lot of things that will happen when the revelation happens, because the character punya reactions to the revelation sama dengan kita. So this is again great writing lah. Macam scene yang aku cakap tadi, yang diorang semua discuss, each kid dengan parents dia, dengan family dia discuss in that party punya event. So party tu berlatar belakangkan party tu. So it's very nicely done lah. So aku, since tak ada apa-apa teori dan aku malas nak Google, kalau kau tanya aku off the top of my head right now, aku just rasa diorang nak study the genomes of these heroes. Jadi sebelum ni diorang mungkin lah, ni satu teori satu, di mana diorang nak mencari jalan untuk memastikan orang-orang yang memberi compound V kepada anak-anak mereka, memberikan compound V yang telah diubah suai, dan kuasa-kuasa yang akan muncul, akan timbul dalam budak-budak ni adalah kuasa-kuasa yang expected. Meaning, okay, aku bagi kau compound V.78C. So kalau kau dapat V.78C ni, sama ada kau boleh terbang, kau jadi kuat atau kau jadi macam ni. Sebab dia dah study genome based on the compound V, so dia boleh tweak the compound V punya formula atau resepi tu. Bila kau bagi yang ni, dia akan jadi macam ni. Bila kau bagi yang ni, dia jadi macam ni. So dia boleh control the kind of powers that they can produce, then they can control the superpowers that they generate. And then yang paling twistednya adalah Vought kata, okay, kita dulu ada The Boys ke apa, the Seven. Lepas tu kita ada the G-Men sebelum tu, whatever lah. So zaman depan kita akan ada The Awaken sebab dia orang semua woke. So semua yang woke ni, okay, kau kena ada power ni, kau kena ada power ni, kau kena ada power ni, kau kena ada power ni. So dia akan bagilah compound, ini 7.18C, ini 7.26D, ini 7.X. So harap-harap mana-mana yang keluar ada power set ni, perangai elok, semua kita masukkan dalam Godolphin University. Siapa yang top 10, boom, terus masuk The Awaken. So it might just be something like that, which is pretty cool lah. Yang literally kita create superhero bukan sebab nak selamatkan dunia. Fuck that shit. Kita buat duit, boy. Kita tayang kat kamera, kita buat TV series, kita buat filem, kita buat diorang jadi artis. So I think that's kind of cool. Teori kedua aku adalah diorang buat compound V, lepas tu macam secara tak sengaja sedar macam, oh, kalau diorang makan compound V, diorang dapat special power. So
macam mana kita nak kontrol orang-orang yang ada special power ni so that diorang tak overtake, diorang tak mengambil alih dunia dan bunuh kita semua. So diorang buat research tu macam nak kaji macam mana kita nak kontrol atau nak diffuse power-power ni lah, ataupun nak buat compound V yang boleh bagi orang power yang boleh counter power orang lain. So that could be the two lah. Outside of that, aku malas nak Google. I like the series as it is. Aku nak just tengok and I hope that they will surprise me. So aku tak nak macam cuba anticipate, adakah engkau akan subvert expectation aku. Aku tak nak lah buat macam tu, because the series is great as it is right now. Why do you want to semata-mata kau nak rasa pandai, kau try nak agak-agak kan? So I wouldn't ask that lah if I were you. Tapi kepada mereka yang baca komik, aku rasa bonus lah, sebab korang dapat series yang best. Dan aku harap sebarang perubahan daripada komik tu adalah perubahan-perubahan yang realistik dan logical from a production perspective. And it's also as cool as the comic, if not cooler. And I think that's it lah. And aku tak tahu kenapa dia bagi the words. Mesti ada meaning ni. Mesti ada some kind of literal meaning, double meaning ni. Tapi aku macam, you know what, I'm fine with it lah. Watching Emma ear fuck dekat tu. Lepas Bro, tu Ant-Man boleh buat dekat Thanos dah lama, okay? Ant-Man tak buat. Emma buat dalam satu episod je. Ear fucking. Tapi sampai orang Ant-Man termati. tak, tapi Ant-Man tak ikut diorang pergi space masa dia jumpa Thanos. Itulah. Dia kena nerf dengan Marvel, bro. Dia kena nerf. Kalau tidak, dia pun boleh buat. Dia boleh buat melalui bontot, dia boleh buat melalui telinga. Thanos mati, bro. Thanos mati, okay? But anyway, aku suka teori Jamal yang kedua tu, because aku pun tengok ada beberapa 3 YouTube channels yang mengatakan yang Vought Corporation sekarang nak control superheroes. That's why kau tengok dia dalam season 3 The Boys, dia buat V24. So orang manusia biasa pun boleh makan V, and then dalam 24 hours kau boleh combat the superheroes. So aku rasa dia orang nak jatuhkan orang-orang macam Homelander, macam Stormbringer yang buat banyak masalah, Stormfront. So yes, maybe The Woods ni ialah cara untuk cari kelemahan superheroes, especially because kau tengok askar-askar dia ada audio punya weapon yang hero pun Andre macam sakit kepala ke. So I think they are weaponizing or finding ways to defeat the superheroes. Alright, so soalan terakhir untuk segmen ni adalah untuk semua panelis. Apakah pendapat anda tentang shock ending episod keempat, di mana tiba-tiba there is a time skip dan kesemua heroes tak ingat apa yang terjadi kepada mereka? Adakah ini sebenarnya kerja hanat oleh Rufus, the psychic telepath yang baru lepas kena cocksplosion? So dia macam marah, dia kejar, kau babi kau tunggu, aku bagi semua orang tidur. So apa pendapat korang? Kita mulakan dengan Hady, silakan. Jadi yang mana tadi soalan dia? Yang sorry. The finale of episode 4, kan semua orang tiba-tiba terbangun pergi main dengan Jordan Lee lah apalah. and even the series tu macam kadang-kadang lepas tu fade to black. So kau rasa apa yang watak tu rasa? Dia ada orang kata kena tengok teaser trailer untuk episode 5 sebab dia ada bagi tahu. Bukan ada bagi tahulah, dia ada reason dia. Tapi bagi aku personally, waktu aku tengok tu aku dah rasa macam aku rewind balik tau. Aku rewind balik sebab aku takut internet connection aku problem, tiba-tiba dia terskip. Kadang-kadang kan bila kita streaming kan dia boleh gitu kan, dia macam loading tiba-tiba dia skip kan. Aku macam kenapa hal macam tiba-tiba macam ni. Dia betul ada watak Wery tu cakap we promise pop cut terus tunjuk dia orang baru lepas bromen ke apa ke. And then lepas tu cut terus tunjuk si Tech Knight tu tengah nak fuck dengan air dryer pula. Aku dah macam kau buat macam tu, lepas tu kau tambah satu lagi scene macam yang scene yang suka-suka je. So memang totally pelik, tapi aku dapat rasakan there's something. Aku sama dengan Jamal lah sebenarnya kan. Bila aku tengok Gen V ni, suddenly tiba-tiba aku bukan tak tahu nak berteori ke apa benda ke, tapi sepanjang kita tengok siri ni, kita tengok setiap episod ni, kita rasa macam seronok tengok.
Sonok tapi kita tak ada rasa macam nak tahu. Okey, lepas ni jadi cini kot. Mungkin lepas ni jadi cini. Tak lah, kita tak fikir macam tu. Kita fikir macam, aku tak sabar nak tengok apa yang diorang nak buat lepas ni. Macam tu. Kita bukan nak predict macam, okey, aku nak dekat dalam episod dia buat macam ni. Yang macam kita tonton Ahsoka, kita tonton Loki semua kan. It's something like kita expect. Okey, Ahsoka, aku harap lepas ni aku nak jumpa kanan Jerus. Macam tu kan. Kita berteori benda macam tu. Tapi untuk Gen V ni, aku personally rasa memang sama dengan apa yang Jamal rasa. Walaupun macam aku memang tak baca komik dia apa semua kan. Tapi kita tak ada rasa macam nak berteori apakah sebenarnya the words tu, apakah sebenarnya Vox sedang buat dengan budak-budak ni, apakah sebenarnya misteri di sebalik Sam. Kita jangan macam go with the flow je dengan cerita dia. Cuma that's why bila kita macam terlalu shock melayan dia punya cerita tanpa kita nak predict the teori ke benda semua kan. Saya dia tiba jadi the shocking ending ni a bit rasa macam underwhelming sikit lah. Macam tu tau. Macam rasa macam tiba-tiba je. Sebab kita tak nampak benda tu di set up daripada, mungkin ada tapi kita tak nampak benda tu di set up. So it's a bit hard untuk kau nak teoriskan apa sebenarnya yang jadi dekat waktu ending tu. Sebab kalau kau nak pergi ke teori yang liar, kau boleh kata macam there's something berkait dengan superhero yang ada kuasa untuk hilangkan memori diorang ke, ataupun maybe ada kaitan dengan Kate yang ada kuasa untuk alter the memory, bukan alter the memory tapi macam bagi orang macam fikir benda yang diorang tak nak fikir, maksudnya against their will. Sebab Kate sendiri pun waktu tu ikutkan, kalau tak salah aku dekat dalam episod 2 dengan episod 3 ada ditunjukkan yang waktu first time dia jumpa Sam, dia tahu Sam ada, dia cakap kat dia tak tahu Sam ada kat situ. Tapi bila dia letak flashback waktu dia dengan Luke, dia tunjuk the Golden Boy, rupanya dia memang dah pernah jumpa pun Sam tu. So kenapa dia kata dia tak pernah tahu Sam tu dekat situ? Is she macam okay with dia tak nak bagi tahu Tech Knight. Dia tak nak Tech Knight tahu. Dia tak nak tahu kan. So macam there's something fishy lah about that. So ada something lah kan tu kan. So there's a possibility mungkin ada kaitan dengan Kate, but personally it's a clueless time lah. Memang shocking and kita totally clueless dan kita totally rasa macam okay, fine, tak apa, kita tengok the next episode, is it gonna pay off the ending or not. Tu je. Alright. Oh, aku punya turn Jamal. Okay, alright. Silakan Jamal. Sorry, I thought Nick wanted to say something after all that. Aku punya ni, aku rasa benda ni sangat convenient because I think it's a writing thing. Bila kau dalam writer's room, tapi ini aku congak je there is like no proof. There's only my very limited experience on this, which is on this yang membuatkan aku cakap apa yang aku akan cakap ni. So aku rasa it's in the writing room and it's a matter of story and episodic breakdown. Jadi kalau kau tengok, one great thing about this series and many series like it is that habis episode 1 dia bagi kau bukan cliffhanger tapi dia bagi kau macam okay, ini umpan untuk tengok episode 2. Habis episode 2 dia ada umpan untuk episode 3, habis episode 3 ada umpan untuk episode 4. Dan kalau kita terima semua episode ni in terms of setiap episode macam mana dia build up for that episode, apa yang dia reveal in that episode, apa yang plot yang progress yang maju ke depan for that episode, apa revelation yang kita dapat, and then that leads to the ending. Kalau kau perasan, they end each episode very nicely. So bila kau tengok cerita episode 4 tu, kau macam banyak agak yang dia reveal sebenarnya. Dia reveal Sam dengan Emma punya dynamic, lepas tu Jordan Lee dengan Marie punya dynamic, and then lepas tu dia expand sikit Andre dengan bapak dia punya, Andre dengan Kate punya dynamic, and then them discovering that okay, something is going on. Dean Shetty macam ini macam ada something je. Lepas tu benda semua tu is tied together by the Tech Knight punya story.
kau akan sedar macam shit, benda ni dah lebih kurang 45 minit. So there is not enough time to add something more. So bila dia dah habis semua tu, bila kau tengok, okay, everything in episode 4 was leading to the fact that diorang akan jumpa Emma dan Sam somehow. So sama ada diorang pergi cari, which they didn't do, atau Emma balik lah, atau Emma reaches out to them. So what they give us was Emma datang balik. So Emma datang balik, okay, they got together, dia cerita, okay, sekarang kita pergi cari Sam. Tengok Sam ada mood pula. So then it becomes like, okay, so this is the episode where everybody meets Sam, because the previous episode was when the episode Emma meets Sam. So bila everybody meets Sam, takkan dia macam, hi Sam, hi, kau dah makan belum? Aku dengar daripada Emma korang pecah ni. Kalau kau tak makan lagi, aku buat McD. Kau nak burger apa? Takkan dia nak sembang benda macam tu, betul tak? And kebetulan pula, masa Sam sebelum Emma belah, masa Sam lari tu, Sam ada episod. Okay? So bila Sam ada episod was the exact timing yang Emma belah. Sebab kalau tidak, bila lagi Emma nak belah? Tapi bila dia buat inciting incident for Sam to have an episode, lepas tu dia lompat macam Incredible Hulk tu, that was the moment where, okay, so now lah Sam lari balik sebab Sam tak boleh terbang. So macam mana Sam nak minta tolong? Dia tak boleh buat benda seorang. Dia baliklah campus. Nampak tak? Benda tu natural gila. Dia very organic. Jadi bila dia sampai ending, lepas tu Sam bila dia jumpa Sam, dia bukan jumpa Sam sebab sebab Emma bawa Sam. Dia jumpa Sam sebab diorang dah track Sam. Dan diorang macam nak Sam chill out. Jadi agak-agak engkau bila Sam jumpa diorang, instead of seeing just Emma, dia jumpa semua orang lain, confirm Sam terkejut beruk. So then you get that final scene. So up to that point, it was about 30 plus minutes. Takkan dia nak ending dekat situ macam tu? Faham tak? So as that episode, the writers punya nampak okay so kita tahu, objektif kita untuk season 1 adalah Golden Boy mati. Settle. Objektif kita untuk season 2 adalah apa season 2 punya ending, apa jadi was episode 2. Sorry, episode 2 Golden Boy mati. Episode 2 was about the woods, di mana Kate selamatkan Andre dekat tangga tu, when Andre tangga tu, Sonic attack. Yes. Okay, correct. So means the discovery of the woods. So the end of episode 3 was Emma going into the woods finding Sam. Into woods finding Sam, tapi and also the plus the Tech Knight. So the episode 4 is just the Tech Knight and diorang jumpa Sam lah. So kau nampak tak? Jadi bila writers room, dalam bilik writers, dalam bilik dia macam, okay, ini kita punya 8 episod ke 10 episod for the season. Kita tahu ending kita macam ni, starting kita macam ni, midpoint kita macam ni. So sebelum kita nak jadi midpoint, benda-benda milestone ni kena ada. Kita kena ada narrative checkpoint. So narrative checkpoint episode 4 macam ni. So bila dia dah sampai kat situ, diorang akan tanyalah, so kita nak ending macam mana? Diorang dah subdue Sam ke atau whatever? Boleh je buat macam tu. Macam contoh Emma duduk atas Sam, lepas tu Sam wah, and then Emma terpaling, tercampak. Lepas tu macam Sam tiba-tiba nampak dia awaken ke macam mana ke. Lepas tu macam cliffhanger. How many shows have done that? Banyak kan? So macam it's nothing special. So bila tiba-tiba dia bagi kau blackout, tapi masa scene blackout tu Emma tengah pijak Sam. Okay lagi, blackout, kau nampak Jordan tengah peluk Mary. Kau macam, Lepas tu bogel. Dua-dua bogel pun. Tengah tidur. So macam, lepas tu end. So the moment they do that, is like alang-alang kita tak ada lagi 5 minit nak sambung ending macam mana diorang subdue dan pujuk Sam. Tak payahlah bagi 5 minit tu. So macam mana kita nak end benda tu dengan surprise? So apakah umpan untuk episode 5? Shit, apa jadi lepas tu? Lepas tu dia letak je lah benda ni. So kalau dalam series yang tak banyak storytelling yang punchy, yang crisp macam Gen V ni, bila dia try buat ending yang macam ending episode 4 ni, dia nampak sangat macam elah, cringe lah. Orang tak dapat banyak benda, lepas tu kena buat ending acak-acak surprise, acak-acak misteri. Tak ada masa lah weh. Dah lah, bukannya best sangat pun. Tapi bila macam The Boys ni macam, sial lah, now I have to wait for next week. Kau rasa macam best. Especially at the beginning of episode 4, kau kena belanja dengan The Psychic. So dia pandai lah main benda tu. So pada aku, ending tu tak ada apa-apa dan aku tak nak theorize macam mana dia subdue. Aku rasa it will be one of those macam Kate pegang Sam. Lepas tu dia cakap dekat Sam bertenang. And then he comes down, and then Emma jadi kecil, and then they tell Sam what happened, and they are the reason why Sam is out. So bila dia dapat tahu yang macam, Andre sebenarnya yang hantar Emma pergi selamatkan aku. So then dia akan percayakan diorang. Lepas dia percayakan diorang tu, baru diorang macam, okay, sekarang malam ni kita nak buat apa?
malam ni kita nak settle macam mana. Okay, then they went their separate ways lah. And when they went their separate ways tu, yang Meri ada macam, for all I know macam they went to get some weed or something and just go get high. Maybe Emma punya stash, sebab Emma would probably need that. Or I think no, it definitely is Andre dengan Kate punya stash. Sebab kan Andre dah 2-3 scene masa-masa bilik I'm high as fuck. So mungkin diorang punya stash and they just had that moment where they ni. So maybe in episode 5 you will see that this Gen V punya team, diorang macam this runaways punya ni, diorang akan macam okay, so this is the team moment, the episode or the scene that brings the team together. And then after that shit will happen lah, continue lah. Jordan will be Jordan, Meri will be Meri, Emma will be Emma. So it's just that. Sebab the way I see it macam takkan nak ending macam Sam, it's us, habis. Ataupun dia kena cut pergi scene lain. Dia memang kena cut pergi scene lain. Tapi bila dekat pergi scene lain, kau akan rasa macam okay, that's an ending. So this is just the showrunner and the editor macam takkan nak ending macam ni, boring lah. So kena ending macam mana? Apa kita ending, kita campak je benda macam ni. What the fuck? So it's another what the fuck ending, which is pretty cool lah. It's a interesting theory. Tapi kalau sebab I don't think there's if you watch it in app dekat Amazon Prime, they give a teaser trailer to next week's episode. So ada benda lain lah. Ada satu babak where they are questioning each other. Macam kita dah hilang 3 hari of our memory or something like that. So this is literally somebody's power in effect yang menyebabkan cap fade to black. Tapi even if that's the case, it still plays into ini because kau nak bagi umpan to episode 5. Yes. So it's a nice hook lah. Macam takkan kau nak ending macam tu, lepas tu then episode 5 kau start afresh. Tapi kau tak nak audience kau macam tu. Kau nak audience kau macam the moment episode 5 drops macam okay, apa jadi ni? And if turns out to be pay off ada orang yang lagi power, then that might just be the case. Yeah, it's gonna be awesome. Alright, so kita ada beberapa soalan menarik. Pertama, Catherine the Great bertanya, Dr. Cardosa tu apa kerja dia? Okay, so Dr. Cardosa ialah seorang doktor working for the Godolphin University dalam bahagian The Woods, and nampaknya dia adalah one of all the experiments dalam The Woods. So kalau korang ingat masa Sam kena kejar dalam episod 2 and then kena tangkap balik, Dr. Cardosa was the one yang membuatkan eksperimen on Sam. So I think the next 4 episodes will reveal apa sebenarnya yang Cardosa buat ni. Kemudian Mbak Rul bertanya, Planet rasa mana lagi teruk? The Deep main dengan binatang laut ataupun Tech Night pantang nampak lubang? Aku rasa The Deep lagi hadap. Binatang tu hidup kot. Sambil kau toron, binatang tu hidup tau. Sedangkan Tech Night ni, dia main dengan lubang je. Silakan. Main dengan lubang je. Lubang life matters, bro. Ya, bodoh lah. Aku rasa plot holes lagi teruk daripada sea fetish lah. Sebab because the Deep punya fetish, benda-benda tu hidup dan ia adalah benda-benda yang ada connection dengan dia. Faham tak? So you're saying it's consensual lah. It's consensual. It's not whether it's consensual or not. Like it's like dia macam ni tau. Dua-dua tu dah teruk, but the Deep gets to say at least benda yang aku taruh ni hidup. Dia bernyawa. And bukan setakat bernyawa, dia ada consciousness, tapi kau je tak tahu sebab aku boleh interact dengan dia. Faham tak? So itu at least dia dua-dua ni dah luar tabi'i lah. Tapi tabi'i the Deep ni tak jauh sangat lah. Tabi'i Tech Night ni macam bye. Kalau aku gulung suat khabar kau nak tak, bye? Aku gulung suat khabar. Bro, dia pegang ingat tak, dia pegang gelas masa dia cakap dengan Disheti kan. Dia macam main dengan gelas tu bro, dia macam sedap ni, lubang gelas ni, sedap ni. Tak siap. Aku cakap aneh gila. Tapi aku setuju dengan Hady macam ailah convenientnya. I was happy that she had something against him. Tapi the reveal was too convenient lah, aku rasa. Betul. It was a time thing lah. It's the issue. Time issue. Hady, pendapat kau tentang
lobang lobang question. Silakan. Aku rasa kalau tanya aku, the deep punya lagi fuck up kot, sebab is more towards bestiality kan. Dua-dua ni ada dia punya nama sebenarnya. Macam deep ni the bestiality, means that kau having sex dengan animal. And then Ted Knight punya ni pun ada juga the sexual terms dia tau. A person that memang fuck everything. Dia fuck everything yang nampak yang dia boleh fuck, the fuck je. So ada terms dia, aku tak tahu apa benda terms dia. It's the opposite of asexual lah. Objectophilia. Objectophilia. So far yang kita nampak objectophilia lah, sebab kita nampak dia lebih kepada objek. Tapi macam kita tak tahulah dengan humans ke, dengan kata lubang-lubang di badan manusia ke, dengan haiwan ke apa ke, kita tak tahu. Teknik ni dia kata, sebab yang kita tahu is that yang kita tahu is that objectophilia lah. But personally aku rasa kalau nak tanya aku mana yang fuck up, aku rasa bestiality ni lagi fuck up daripada objectophilia lah kot. But dua-dua fuck up sebenarnya. Kenapa lah soalan ni keluar tu? Dua-dua fuck up sebenarnya. Aku tak nak lah bila aku cakap bestiality lagi fuck up dia punya objectophilia. Akhirnya orang kata macam, kau cuba untuk nak mendegakkan objektifnya. Tak, teruk je. So cuma kalau nak tahu which one is the worst is bestiality itulah, sebab it's a living thing tau, something. Tapi sebab Jamal punya argument tadi pun betul juga, sebab ada consent. Kalau tak ada consent lagi teruk lah kan. Aduh, tak apalah soalan-soalan macam ni semua. Itulah pasal. Betul. Alright, soalan terakhir adalah daripada Syazik yang bertanya, spoiler talk Loki hari apa? Spoiler talk Loki adalah setiap hari Isnin bersama Munif, dan kita tak sure panelis kedua sama ada Duan ataupun Finitition. Kita tengah tunggu feedback daripada diorang. But join us tomorrow di mana kita bakal spoiler talk untuk Loki. Alright, dengan itu berakhirlah 3 plot menarik daripada The Boys pula, daripada Gen V episode 1 to 4. Sekarang kita bakal bincangkan harapan kami bagi episod minggu depan. Alright, so personally macam Jamal cakap, dia punya pacing laju. So aku harap episod 5 ni akan explain kenapa dia orang blackout. Dan aku harap it's a new power oleh satu daripada student yang hanat tu, ataupun maybe it's the power from the woods. Maksudnya The Woods nak tangkap Sam, so dia orang guna benda tu bagi semua orang blackout. So yes, I hope for a resolution next week. Apakah harapan korang? Kita mulakan dengan Hady, silakan untuk episod minggu depan. Sama, the revelation pada ending episod 4. And yes, this series memang kena pacing laju sebenarnya, sebab dia cuma ada 8 episod. Dan satu lagi aku harapkan at least the duration dia orang boleh keep up to above 50 minutes lah, sebab dekat dalam episode 4 tak salah aku 45 minutes je compared to episode 1 to 3 yang 50 minit ke atas. So aku punya ni memang orang kata apa, benda yang memang banyak kali aku minta lah dekat mana-mana siri short series macam ni yang ada 8 episode, 10 episode. Make the duration longer supaya pacing dia yang laju tu kita boleh catch up dengan everything yang kita nak catch up tu. Jangan macam The Continental pula, kau 3 episod 1 jam 20 minit tapi terlalu slow pula. So tu pun tak bagus juga kan. But kena The Continental tu rugi tu. Macam aku episod 3 aku tak ada mood nak tengok. Sama. Aku tengok sikit je. Drama sangat. Okay, Jamal, close us out. Harapan kau untuk episod minggu depan, silakan. Aku harap best. That's it. Aku tak ada apa-apa ni, kalau tak ada apa-apa specific expectation lah. Aku harap best. I just, kalau if there's any plot lines yang aku personally interested in, let's see if there's any. I want to know what Dean Shetty's deal is lah with the Woods. I think that would be the one that aku rasa yang paling besar lah kot. Then on that note, means aku nak tahu apa Andre punya bapa, apa polarity punya role in that. I feel that for all I know, it could be that
the Woods is not a byproduct of Godolphin University, but Godolphin University is a byproduct of the Woods. Meaning, meaning VOD ke, kerajaan ke, siapa-siapa yang in charge of the Woods was actually operating the Woods, and then the Woods ni lah the start of people giving compound V to parents, giving their kids and all that somehow or other. And then diorang nak cover line, atau diorang macam nak expand the ni, atau diorang nak recruit banyak, atau diorang nak track back budak-budak yang dapat compound V yang parents diorang bagi. What's the best way to do that? You just do a university where all superpower kids can apply. Macam Yeah. moving. Yeah. So diorang tak payahlah nak track satu-satu budak yang dapat compound V ni. So macam bayangkan the people behind the Woods tu, okay, kita nak tengok, kita nak test compound V, tapi kita tak cukup kaki tangan, dan kita tak cukup networking ataupun tak cukup reach nak spread compound V around the world. Lepas tu takkan kita nak declare, bagilah anak anda makan compound V, anak anda akan jadi superhero dan anda akan jadi mak bapak artis social media yang kaya raya. Takkan dia nak buat macam tu kan? So dia buat benda yang di mana okay, dia buat some clinical testing ke, sorok-sorok, atau dia macam okay, dia pergi dekat kilang buat makanan, kilang buat air, dia bagi letak compound V. Lepas tu macam kita tak nak track benda ni, and then what happens is kita buat university ni kata siapa yang ada superhero power daripada kecil, kau boleh datang kat universiti ni, kau belajar macam nak control superpower kau belajar nak gunakan superpower kau, belajar macam nak jadi superhero dan sebagainya. Tetapi budak-budak yang masuk ni, dia tengoklah dia punya test dengan dia punya ranking semua, adalah dia punya evaluation macam, oh, engkau mungkin tak cukup kuat, atau engkau mungkin biasa-biasa je. Tapi kalau kepada yang kuat-kuat, yang betul-betul berbakat, okay, kita orang nak gene kau untuk kita orang tweak dan improve lagi kita punya compound V ni, so then kita boleh create the best hero or whatever. So it could be that, but that's just a theory. So then the Woods become really interesting lah. Sebab kalau the Woods ni tak compelling, the Woods ni tak cukup jahat, tak cukup twisted, then kita akan rasa macam, so all that cool gory action and sex lah, whatever not, is just because of this stupid the Woods thing. Takkan ni je kot, takkan ni je yang paling diorang boleh buat. It could be that lah. So that's all lah. Tapi personally, I feel that will only be revealed. Dia berapa episod lah first season? Ada 8. So we are at the midway season. There's 4 more episodes to go. I think we will get something that leads to that, something that will hint to what the Woods is all about. I feel the Woods will be revealed in episode 6, which makes episode 7 the escalation. And then budak-budak tu biasa, dia budak-budak, dia try buat something, and then the final episode is them trying to like deal with whatever consequences of that action, and then giving us a cliffhanger leading into season 2. Yes, I can't wait. And jangan lupa ya, kita ada banyak cameo lagi daripada The Boys. Bapak Homelander, iaitu apa dah nama pekimak tu, yang Captain America tu, he's on the way. Soldier Boy will be in this season. Kemudian Senator Victoria pun will be in this season. So 4 more episodes to go, guys. I can't wait. It's gonna be awesome, man. Full. Alright, guys. So aku rasa dengan itu, that's all for tonight. Terima kasih kepada para panelis kita, Jamal, Raslan, Children of the Atom, dan juga Hady daripada TikTok, Hady Abdul Hamid. Terima kasih juga kepada para penonton yang setia menonton selama 2 jam. Join us tomorrow, di mana aku, Munif dan juga Fignificent bakal membedah ataupun membuat spoiler talk bagi Loki season 2. That's all for tonight, guys. Majulah Fandom untuk negara. Bye, guys.